स्पीकर व्यू है यू है I'm on the YouTube channel right now and I don't see anything playing yet. Okay, now it's done. Alright. Okay, saya mulai ya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada semua yang hadir pada hari ini. Sebelum saya mulakan program FSM English, saya nak tanya, are there any international students here so we know what language to use? Okay, I don't see anything. I'll give until 10:07, 3 minutes. Okay, sorry ya. Semua tunggu jap. Nurin, kalau ada pun daripada Indonesia, Nurin, yang baru daftar 2 orang saya rasa. Dalam ESMP lah. Betul. Daripada negara lain tu belum lagi daftar. The Chinese one, the Chinese international student baru je nak belajar. nak UPM ID semua tu. So, itulah. Okay, I don't see anyone. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Terima kasih, Nina. Okay. Khabar? Khabar baik. Alhamdulillah. Maklumat semua yang student baru kita semua dalam YouTube channel ya. Sebab dekat tak muat ada Zoom kan. Okay. Tak apalah, saya mula dululah. Nampaknya tak ada siapa pun cakap dekat sini. Azim tolong tu. Saya ada YouTube live dekat sebelah sini juga. Terus saya tengok. Okay, tak adalah tu. Okay, saya mula ya. Okay, so kita akan proceed hari ni punya. Oh yes, I'm from Indonesia. Alia, can you understand Malay? Or do you want us to go full English? Oh, okay. Okay lah. Ramai ke dah masuk ke YouTube channel? It's okay. It's okay. They can speak Malay. Sekarang 117. Okay, so ramai juga ya. Okay, will English is better. Okay, if it's okay, then we'll do a mix of it. Yeah? We'll do a mix of it. Okay. So, ahli panel diingatkan untuk bercampur sikit eh. Kita buat dua bahasa macam biasa lah eh. Okay. So, let's continue. Okay. Program FSTM Meet and Greet hari ini telah diadakan bagi menjawab soalan-soalan pelajar baharu yang berkaitan dengan fakulti pembelajaran serta pendaftaran subjek. Diingatkan bahawa program FSTM Meet and Greet ini ialah pengasihan santai saja, jadi tak perlulah formal-formal sangat hari ini. Okay. Saya akan mulakan program FSTM Meet and Greet ini dengan sesi pengenalan panel yang ada pada hari ini. Panel diminta untuk memberitahu nama, jawatan, fungsi jawatan, cara menghubung dan keselesaan cara hubung. Saya sebagai moderator akan bermula dahulu sebagai contoh. Nama saya Nurin Sabrina Al-Bakri binti Sharon Al-Bakri. Panggil saya Nurin saja. Saya Presiden Persatuan Mahasiswa Fakulti Sains dan Teknologi Makanan ataupun lebih dikenali sebagai FOSTEC. Fungsi jawatan saya ialah menguruskan FOSTEC. Tolong junior ni. Sedang nak cakap saya FOSTEC. Dan saya sebagai presiden, kerja kami ialah menjadi jabatan antara antara pihak staff dan pihak student. Okay.
Freshie-freshie yang ada kat sini, hai. Anda boleh menghubung saya melalui WhatsApp. Nombor saya ada di grup FSTM 2122. Saya okey bila-bila je. Tapi tolong jangan message saya lambat sangat, ya. Dan tolong hormat kata-kata saya bila saya cakap kaunter pertanyaan dah tutup pada hari itu. Itu sahaja. TDA, you can follow up my introduction. Okay, continue with the introduction. Sorry. Baru nak prepare. Baru nak prepare. Dia dengar contoh macam, nak cakap apa ya? Okay, tak apa. Okay, nama saya Dr. Adia binti Shukri. Saya memegang jawatan sebagai Timbalan Dekan Akademik dan Hal Ehwal Pelajar. So as the name of the, apa nama ni, role indicate lah. As the name of the jawatan to indicate, saya menguruskan kesemua urusan akademik dan hal ehwal pelajar. Lagi apa lagi nak cakap? Okay, cara menghubungi, boleh menghubungi saya melalui email. Saya lebih selesa melalui email. radiah@upm.edu.my, radiah@upm.edu.my, ataupun boleh tengok je dalam website, memang ada. Saya pun kalau boleh waktu office hours lah, 8 to 5, insyaAllah. Okay, okay, itu saja. Terima kasih. Okay, and then should be ketua jabatan pula kan? So Dr. Anis. Dr. Anis ada sini. Okay, Dr. Anis, you can continue the introduction. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Anis Shabirini Hussein. Saya, jawatan saya di sekarang sebagai ketua jabatan Sains Makanan, di mana jabatan ini adalah pengurus ataupun consider as caretakers untuk program Bachelor Sains dan Teknologi Makanan. So apa-apa yang berkaitan dengan program Bachelor Sains dan Teknologi Makanan, bolehlah hubungi saya di melalui email shobirin@upm.edu.my dan CC pada PA saya juga, ya, Wan Nur Ain, untuk kadang kita tak terlepas kan. So dia boleh update ke saya. Itu je lah. The next ketua jabatan. Assalamualaikum. Dengar tak? Dengar. I hear you, Dr. Roslina. Saya Dr. Roslina Karim. Ketua jabatan, Jabatan Pengurusan dan Khidmat Makanan. Saya, bawah saya ada program di SPPM. Okay. Cara menghubung and how comfortable you are with cara hubung tu. Contohnya email, but maybe office hour only, that kind of thing. Saya boleh jadi hubungi bila-bila, cuma jawab bila menjawab tu mungkin kena tunggu office hour kalau tak tahu nak jawab, ataupun kalau macam tak dapat cari information tu. Bila saya dapat information tu lah, maknanya kalau katakan you nak hubung weekend ke bila-bila, boleh. Cuma kalau saya tahu jawapan dia masa tu, boleh saya teruskan. Tapi kalau saya tak tahu jawapan masa tu, kena tunggu office buka lah. Ketua jabatan BSTM ada ke? Saya tak perasan whether ada ke tak. Ketua jabatan JTM, kita masih lagi cuba hubungi dia. Sekejap lagi kita, insyaAllah dia ada. BSTM? Adakah Ketua Jabatan BSTM, Dr. Anis? Ketua Jabatan BSTM, Dr. Anis, kan? Dr. Anis, sorry. Saya terlalu sekejap. Ketua Jabatan Teknologi Makanan yang handle PMK. SOPM, ya? Dengan BSPM. Tak ada, dia tak ada. Dia kita masih cuba hubungi dia. Bila dia ada nanti kita come back to him lah. Alright, okay. That's good. Next is Staff Behalf. Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya Sarah Salu Adnan, pegawai tadbir dekat bahagian akademik dan hal pelajar. Okay, saya melihat overall lah akademik dan hal pelajar bersama Dr. Radia dan staf-staf saya. Huda, Cik Zaini, Huda, Hanisa dan Hanim. Okay, saya boleh dihubungi melalui email dan telefon juga. Email sarahs@upm.edu.my.
telefon. Saya rasa saya bagi nombor ofis dululah. Nanti saya dengan tim BAHCP pun akan masuk dalam grup nanti, grup 2021. Nombor telefon ofis 03 9769 8416. Okey, nanti bila saya dalam grup tu pun, sebab bila melibatkan ni kita ada tim apa, staff-staff tertentu yang melibatkan jadual, melibatkan industri, melibatkan ni kan. So nanti sama-sama kita akan bantu Nurin dengan tim Fostech lah dalam tu. Okey, saya serahkan pada Cik Zaini. Maaf, ada student daripada China. So it's better if you converse in English. Encik Rizaini, can you continue your introduction in English? Okay, my name is Rizaini Bintamin. I'm as a clerk here. Internship and contact any Okay, maaf ya Encik Rizaini. Encik Rizaini punya kamera ni sikit. Dia like. Yeah. Tapi dia sekarang dah okay. Encik Rizaini dah ke? Dengan introduction Encik Rizaini. My name is Rizaini. I'm clerk here. Consult student for any simple problem. And in internship, and then you can contact by WhatsApp. That's all. Thank you. You boleh WhatsApp saya 010-428-0504. Okay, that's all. Terima kasih. Okay, so we'll try to continue the meeting in both languages lah. Okay, buat mana yang saya dulu. Kalau student international tak faham ke apa ke, nanti saya akan minta diorang contact dekat dalam grup lah. Ya, betul. Okay. Saya cakap dalam bahasa Melayu lah, nanti you translate. Okay, boleh. Sorry dengan Encik Rizaini. Kak Huda boleh sambung? Oh, okay. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Siti Nurda binti Syed Ramli. Saya staf di bahagian akademik dan HAP. Sekiranya anda terdapat masalah berkenaan jadual waktu atau apa sahaja berkenaan dengan pelajar, boleh hubungi saya lah di WhatsApp. Kalau kita face to face, boleh datang kaunter di office bahagian akademik dan HAP. Thank you. Cik, lepas tu Cik Hanim boleh sambung? Cik Hanim staff BAHCP kan? Assalamualaikum. My name is Norani Mama Ashim. My position as a operational assistant. I can assist a student for certified letter. If any student want to request any certified student, you can email to me. So I still can assist and solve any problem if you want to ask me at the counter. So I can help. So that's all. Okay, Kak Nisa. Okay. Assalamualaikum and hi. My name is Nurul Hanisa binti Mansur. I am Deputy Dean's PA. You may contact me through email
Hanisa, Haniesa at UPM, or call me at number 0397698371. That's all. Thank you. Ada lagi ke staff BAHCP? Tak ada dah. Pegawai sains je kan? After this. Pegawai sains. Okay. So, pegawai sains, please introduce yourselves. Puan Lina. Okay, let me start first. Can you hear me? Yes, clearly. Yeah, assalamualaikum and hello everybody. Okay, my name is Nur Linawati Abdul Halim. You can call me Lina. Okay, I'm a science officer at Department of Food Science. If you want to see me, my office is in microbiology lab, building food 3. You can always contact me either through phone or email. Okay, my email is my name, nolinawati@upm.edu.my. And my office number is 03 9769 8386. That's all. Thank you. Okay, moving on to our next science officer. Ya, saya lah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. Saya Muhammad Nizam bin Mahan alias Ibrahim. Boleh call saya Encik Nizam ataupun Encik Bob. Saya daripada daripada Jabatan Pengurusan dan Khidmat Makanan. Saya menguruskan makmal di Komplek Perkhidmatan Makanan ataupun dipanggil sebagai Food 6 lah. Saya boleh dihubungi melalui email mdnizam@upm.edu.my ataupun melalui telefon bimbit 0132107876. Boleh call saya bila-bila masa je insyaAllah. Kecuali mungkin saya nak reply tu takut lambat lah kalau kata hujung minggu. Tapi kalau waktu kerja insyaAllah. So welcome pada semua pelajar baru. Mungkin kalau nak menghubungi tu kena kenalkan diri dulu sebagai student, siapa nama, so atas urusan apa, so kadang-kadang student ni kena belajar juga cara macam mana nak menghubungi seseorang tu. Dia jangan assalamualaikum, nak tanya ni tak ada, kena beritahu you all daripada student mana, jabatan mana. So itu sajalah daripada saya. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum. Aku salam. Okay, moving on. Assalamualaikum and good morning. Salam. I'm Muhammad Kidin from Department of Food Technology. First of all, I'd like to say welcome to our new students. Basically, you can surf or to find our my information how to contact me under website food technology under food technology department. So I prefer communicate through email for formality. Basically, maybe we will meet. After 2 years or from now, basically most of our new student first year, I think not much activity in the lab. Maybe third or fourth years, we will meet more frequent things. Our practical lab will be serve you as our student. So
InshaAllah we will meet you next 2 years, I think, basically. Maybe when you are same three, I'm not mistaken. There is some subject, including practical lab. So during that subject, we will communicate more. So InshaAllah, you are welcome. Thank you. Fit Rep, please introduce yourselves. Make sure to specify which field are you will you be helping them in. Yeah, hi everyone. Good morning. My name is Divya. You can call me Deez. I'm the field rep of Bachelor Science in Food Service Management, or we usually refer as BSPPM. If you have any questions or doubts regarding this course, you can contact me. My number is already in FSTM main group. So you can call me anytime. I'll be ready to help you. Thank you. Okay, I'll be going next. So my name is Akmal Fikri bin Azman. I'm the field rep for the course BSTM. And so if you have any question regarding BSTM, feel free to contact me, or if you have any questions in general that I maybe can help, then just ask me. You can, my number is already in the group and you can contact me anytime, but I'll answer when I'm free. So that's all. Okay, assalamualaikum and everyone. My name is Sharifah Nuraina binti Zaid Khalid. You can call me Sharifah. I'm the field rep of BSOPM. Anything you wanna ask, you can directly message me in WhatsApp. My number's already in the FSTM group, and I am only available during office hour. Thank you. Hi everyone, my name is Trudashini and I'm the field rep for FSTMK. If you have any help regarding your course registrations or your studies, feel free to reach me out. My number is already in that group. You can WhatsApp me anytime. I will reply you if I'm free. Thank you. All right, thank you for everyone for introducing yourselves. Now that our new students know you, hopefully they can freely ask you if there is anything, yeah? All right, so moving on to our next segment. It's the FAQ segment. So this FAQ segment will be answered by me because they are very, very general questions. So the first question is, what are the subjects that I need to register? Apakah subjek yang saya perlu daftar? Second question, berapakah subjek yang saya perlu daftar pada SEM ini? How many subjects do I need to register for this semester? Okay, for these two questions, all you have to do is go to the website FSTM UPM and go to the new students tab and then click it and then go to the Buku Panduan Program, which is the Puan Sarah, do you know the English name for it? Buku Panduan Program? I forgot. Buku Panduan Program is basically a guideline that will is a book that contains the Undergraduate Studies Program Guide. Okay, Undergraduate Studies Program Guide. Thank you, Puan Sarah. So this is where you will know what are the subjects that you need to register and what are the subjects and how many subjects you need to register. So please take a look at it. And then we have the questions. How do I register my subjects? Bagaimanakah saya hendak daftar subjek? Next, we have how do I arrange my schedule? Bagaimanakah saya susun jadual? So these are also on FSTM UPM website, and you have to click the New Students tab, and then go to the and there'll be a registering guide video on there. So what I want to highlight here is please go to FSTM UPM's website and please refer to the Buku Panduan Program or the Undergraduate Studies Guide. It is the most important part of your studies. Okay, hopefully there will be no more questions regarding these questions because it is a very simple question that you can just go through the book and you will get your answer, okay? All right, so again,
please go through that undergraduate studies guide ataupun buku panduan program tu. Set tu memang akan tolong awak. Dah siap susun dah. Dan kat situ juga ada video. Saya tahu video tu lama. Video-video kat situ banyak dan lama, tapi kena tengok bagi kebaikan awak juga ya. So memang kena tengok. Okay. Okay, next question is, do I need to spend money to buy books? Adakah saya perlu keluarkan duit bagi pembelian buku? Usually you don't even have to, because usually lecturers will just refer to the sites. Unless you want to do it on your own, then sure. But there are soft copies of books out there. So you don't really need to spend money on any books. Apakah platform, next question. Apakah platform pembelajaran kelas atas talian? What are the platforms used during your studies? Because we're going to go on an online, we're going to learn online. So here are usually the apps that we use. It depends on the lecturer, but it's usually Google Meet, Zoom, Microsoft Teams, and WebEx. And full disclosure, it really depends on the lecturer, but these are just four of the apps that most lecturers use. Okay. Next question is, bolehkah saya balik awal college? For international students, it's okay. You guys don't really need to know anything about college. This is for the local students. Bolehkah saya balik awal college? Boleh. Bagi pelajar yang mempunyai masalah internet di rumah, boleh isi Google Form. Nanti akan diberi pada chat box oleh kita punya FOSTECH members, Azim dengan Mubad. Diingatkan pelajar untuk isi Google Form tu pada hari ini, sebab hari ini memang ditutup tarikh. Okay. Next, what's the Dean's List pointer? 3.75. Okay, so aim for that. Okay, that is all from me. Again, before I close my section, please refer to that buku panduan program and watch the videos. We can only help you so much. Okay. Next session is the Q&A session with the TDA. We'll be asking general questions first that we got from the Google form that we've given to the students. Okay, all right. Noted, Dr. Radia. So I'll be giving you the questions, okay? Yep, sure. Okay, so the students ask, kelas SEM ini akan diadakan secara fizikal atau atas talian? Will class this semester will be done in physical or online? Okay, for this semester, there's going to be three phases. Okay, so the first phase is going to be on the 18th of September, which means it's going to be next week. So for the first section, it's going to be from first week until the fourth week, which is going to be, let me have a look, 18th, 25th, until 8th of November. So all of those classes are going to be online, okay, for all of the classes except for certain classes. But for first year students, it's all going to be online class. And then the second phase, which is going to be on the 15th until, until the 6th of November, okay? That one also going to be online classes. But after that, on the 13th, right? 13th of December. Correct me if I'm wrong, eh? Cik Puan Sarah, week 8 is going to be 13 or 6? 13, yeah, okay. 13th of December. That one is phase 3, okay, which supposedly all students are going to be back here in the campus. Okay, so during that time, there are going to be classes that are going to be face-to-face, which we will inform you later, okay, because there are certain classes that we need to contact other faculties. So I think Puan Sarah and all other BAHEP staffs will inform you of which class is going to be face-to-face, right? And then I think that kind of pretty much answer all the questions, right? Yeah.
Nuri? Yeah. Also, I think, Dr. Raida, it's important for you to mention that this might change because depending yes. on the information that we have been given, some students might not want to go back, or some international students may not have the opportunity to go back as well because of their country's regulations because of COVID-19. So yep. it really depends. And also, I think it's also important to mention that all students that wants to come to the campus, you should have your vaccination completed, and also you have passed the due date of 14 days after the vaccination. But unless if you have a solid reason, okay, maybe health reasons or whatnot, maybe you can provide some documents to inform us about that as well. All right, thank you, Dr. Raida. So the next question is, bilakah pelajar tahun 1 akan balik kampus? When will the first years go back to campus? I think, Dr. Raida, this is 13th of December, right? Yes, yes. I mentioned that just now, on 13th yeah. of December. Yep. Okay. If we have, okay, jika ada kelas amali, adakah ia akan diadakan secara fizikal atau atas talian? Again, this really depends, yes, right, Dr. Raida, on the situation. So so let me translate it real quick. If you have lab or practicals, will it be done physically or online? So it really depends on the situation. Okay. Yes. Thank you, Dr. Raida. Like I mentioned just now, the BHAP staffs will inform you which classes will have physical and which classes will not have physical. But everything will be informed through the WhatsApp group, if I'm not mistaken, by all okay. the BHAP staffs. Okay. Okay. So everyone, take note. Please take note in the FSTM 3132 group. Okay, if you have any friends who have not entered the FSTM 3132 group, please tell us and we'll add them in. Okay. Now we have a surprise session by Dr. Rose. She needs to inform us about a few changes of the BSPPM course, if I'm not mistaken. All right, Dr. Rose. Dr. Rose, you're muted. What do you mean, changes? Terus ada nak bentang slide kan, skip. Penekanan berkenaan skema BSPPM. Oh, tak ada. Oh, tak ada. Tak perlu eh, yang Sue beritahu saya tu? So, tak ada. Tak ada. That slide yang last year tu boleh pakai. Still valid lah. Tambah je, tunjuk gambar-gambar. Okay, so. Mungkin nak cakap dengan student, elective apa yang ambil SEM nanti tak. Tapi not applicable to first year lagi lah. Sebab okay. tu nanti second, third year, fourth year baru applicable. Okay. Jadi, not necessarily for the first year yet. Kalau tak inform tak apa, but we already like identify which semester to take which lecture lah. So okay. the first year don't need to know yet. Yeah? When the times come, then we will remind them again. No problem. Yeah. All right. But because you only have to know about the first and second semester only, right? Yeah, only the first and second semester. Any changes, we will inform them accordingly. Okay. Thank you, Dr. Raida and Dr. Rosalina, for giving us all the info. Right now, we'll move on to our next session, which is the FAQ with BAHGP, Bahagian Akademik Hal Ehwal Pelajar. So for international students, BAHGP is basically the people who will be, who will manage your registration. For example, if there's a full quota, then you will get information from them. Basically, on your studies, if it's registration-wise, it's from, you have to seek help from BAHGP, okay? I think in this session, diminta semua pelajar tulis apa yang cakap hari ni sebab kebanyakan soalan ni ialah soalan yang korang banyak tanya dekat saya. So, take note eh. For the Chinese students, I'll be taking note for you if you don't understand, because I know it's hard because everyone will be speaking in Malay. So don't worry too much.
Plus, we have our resident international students as well to help you, okay? So, first question, saya mulakan sesi FAQ. Bagaimanakah saya hendak transfer kredit? Ini soalan memang ramai tanya. Siapa daripada BHCP boleh jawab? Ya, mestilah boleh jawab kan? Nak tahu siapa je? Puan Sarah, saya ada tanya soalan tadi. BAHCP. Sorry. Soalan, boleh repeat soalan tak? Boleh. Bagaimanakah saya hendak transfer kredit? Oh, ya. Permohonan pengecualian semula ya? Transfer kredit dan pengecualian terus. Semua permohonan pengecualian perlu melaksanakan melalui. You have to apply the exemption or transfer credit through the ESMP, through the system. Like for Kimia Am, one of the subject that you can apply for exemption. Student that can apply Kimia Am CHM 2000, they must get C plus for chemistry for diploma, from diploma matrix or ESPER and SDPM. Okay, but have to apply through the ESMP. Exemption from general chemistry, then there is the prasyarat for kimia organik. Prerequisite for the kimia organik. Puan Sarah, semalam ada orang tanya saya pasal pengecualian and orang cakap maaf informasi something, dia tak boleh. Dia dah cuba apply eh? Dekat ESMP tak boleh eh? Dia cakap maaf informasi something-something. Saya kena ambil phone saya sekejap lah. Tapi memang ESMP tak ini lagi. Minta dia cuba lagi lah. Okay. Dia kena, saya rasa, dia kena, you have to apply the exemption and attach the results. Okay. Attach the result of the subject lah. Mungkin ESMP tak ready, tapi boleh, dia akan open untuk new student lah. Okay. First semester saja yang mohon untuk exemption. Okay, first semester saja untuk mohon exemption. How about a student diploma yang nak transfer kredit? Macam mana tu? Dia sama melalui through the ESMP juga. Oh, so sama proses dengan pengecualian itulah. Sama. Mana mereka cuma, boleh? Cuma another subject, PRT 2009, Agriculture and Life, Pertanian dan Kehidupan. Yang ini kalau UPMKB, dia ada dua subjek lah yang boleh untuk pemindahan kredit. PRT 2008 dan buku hijau. Yang ini mana lepasan UPMKB akan boleh, fahamlah yang buku hijau tu. Itu syarat untuk pemindahan kredit untuk PRT 2009 lah. Kalau yang untuk lepasan asasi, ESPER, PRT 2009, Dia boleh mohon tapi dia perlu ganti dengan subjek lain. Okay, so ingat sudah ada ESPER. Boleh mohon tapi kena ambil subjek lain. Okay. UPMKB tak perlu. Okay, UPMKB tak perlu. Mana ya diploma, student diploma boleh rujuk senarai kredit yang boleh transfer? Ada juga ke? Ada dekat laman web tu. Kita dah Laman web juga. Okay. Okay, seterusnya, ini memang famous . Jika kota sesuatu subjek penuh, apakah tindakan saya yang perlu lakukan? Udah boleh jawab ke udah? Sekejap . Boleh. Sekiranya
sekiranya ada masalah berkenaan dengan jadual waktu, student boleh tanya saya. Dan sekiranya ada terdapat kota tak cukup pun boleh tanya saya. Tak kisah daripada fakulti mana pun yang you all nak ambil subjek tu. Cumanya nak beritahu awal, kota untuk kuliah saja maksimum 80 orang. So sekiranya dah lebih daripada tu tak boleh minta lagi lah. Kita kena cuba cara lain pula. Untuk jadual clash antara sama ada kuliah ataupun amali pun boleh tanya saya juga. Semua boleh WhatsApp. Saya prefer WhatsApp lagi senang lah sebab kalau email tak prefer sangat lah. Nak reply-reply tu yang susah. Fiz, cakap Kak Udah. Ada apa-apa lagi Kak Udah nak tambah? Cumanya nak cakap, apa tadi tak ingat dah pula. Nak cakap minimum untuk setiap semester mendaftar dalam SMP adalah 12 kredit. Maksimum 21. So untuk SEM 1 ni sekurang-kurangnya at least dalam 19 tu dah cukup lah. Tapi kalau macam you all dapat banyak pengecualian, at least minimum okay 12 kredit. So jangan macam kena kabut ke nak kena tambah yang subjek-subjek sebelum ni yang you punya senior-senior tak perlulah kot sebab you all baru SEM 1. Habiskan dulu subjek universiti, subjek keras dengan subjek yang macam ikut buku program, so you dah okay. Okay, nanti pada to all freshies, in terms of full quota, I don't want all of you to spam Kak Huda. So, we'll be doing a list later in FSTM 21-22 group of all the subjects that are full in quota or there's a problem with the schedule, okay? So, okay, no need to spam Kak Huda. Ya, Kak Huda, tambah? Okay, nak tambah sikit. Kalau anda kata satu kumpulan tu dah lebih daripada 80, tak apa, kita bagi tahu dulu kat saya. Nanti saya bagi tahu, saya akan selalunya lah terjadi dekat fakulti-fakulti besar macam fakulti ekologi, fakulti ekonomi. So, kita akan cuba bincang dulu. Sebab kita walaupun macam mana, kita ada mohon. Cuma mungkin bila you all lambat mendaftar, kadang-kadang fakulti besar ni, dia bagi dekat kota tu dekat orang lain dulu. Sebab kita dah allocate contoh 40, dalam tiba-tiba dia tengok student fakulti kita tak daftar-daftar. Kita nak ke tak nak? Tapi sebenarnya student kita tengah cuba mendaftar. Tak apa-apa, bagi tahu je dulu. Cuma cara penyelesaian dia mungkin ambil masa sikit. Tapi selalunya, setakat kota 1, 2, 3, 4 tu okey lagi lah. Thank you. Okay, so hopefully everyone got that. Okay, next question would be, bagaimanakah cara untuk menukar khusus di faculty? Contohnya daripada BSTM ke BSPTM? Mona tukar, application for change of the program is not allowed. Kalau if you want to change after first year. Okay, so if you want to change your course from, for example, food technology to food science, you need to wait after the first year. And if I'm not mistaken, Puan Sarah, you can't have a failed subject, right? Ya ke, Puan Sarah? For example, you have to go through your first year. You have to go through your first year and not fail any subjects. Then you can apply to change your course after the first year. Yes. If you fail a subject during your first year, you cannot apply to change courses. Okay. All right. So, what are the next question is, apakah beasiswa yang biasa ditawarkan? Puan Sarah? Okay. For the scholarship, please refer to bahagian help pelajar. Selalunya ada beasiswa tu yang di offer selain daripada yang mohon sendiri, MARA atau JPA, selalunya PTPTN lah. Okay.
beasiswa lah, apa pinjaman kan. For scholarship. Tapi student boleh juga mohon yang selain daripada itulah mungkin organisasi lain lah, masa mungkin bank rakyat ke mana yayasan yang yayasan lah kan. Yayasan yang apa tingkat negeri ke kan. Dari segi beasiswa selalunya akan ada notis kat dalam email UPM kalau kau nak tengok. So situlah. So regularly check your email UPM because there will always be notices of sponsorships kat situ. Kalau you nak lah. Itu je. Thank you to all staff of BAHCP. Sekejap Nurin. Kalau ada pelajar yang mengalami masalah kewangan, boleh mohon daripada pihak Wazan juga, Wazan UPM. B40, ASNAF, dia boleh mohon daripada pihak Wazan. W-A-Z-A-N, Wazan UPM. Okay, so kalau whoever who has financial troubles, masalah kewangan, sila take note of W-A-Z-A-N, Wazan UPM. Also, I nak cakap. Ya, Kak Udah. Berkenaan dengan pengecualian kursus, semua pelajar baharu boleh buat pengecualian kursus dalam masa tempoh 2 minggu semester bermula. Tapi untuk semua, maksudnya daripada sem 1 sampai sem 8, you all punya subjek tu you all tengok dulu, kumpulkan semua, buat sekali. Tapi dalam masa 2 minggu saja kita bagi buat permohonan tu dalam sistem, dalam SMP ada dekat bahagian permohonan pengecualian kursus, boleh buat. Sekiranya tertinggal lepas tu sem 2 ataupun selepas tu nak mohon dah tak boleh dah. Maknanya kena ambil juga kursus tu walaupun awak kata awak layak dapat pengecualian kursus. Lepas tu pengecualian kursus ni you all kena tengok betul-betul ni. You all tak semestinya you all apply, you all dapat tau. Jangan macam nak cakap, sebab kebanyakan student dia apply, dia ingat dia dapat, rupa tak dapat, tak ambil, lepas tu fail. Dia bukan automatic, you all kena check selalu. You all lulus ke tak lulus ke, andai kata you all takut benda tu hilang, sebab kadang-kadang kita masalah sistem kan, you all print lah benda tu. At least kalau apa-apa jadi dalam SMP you all, kita ada bukti. You all simpan, sama juga dengan si pendaftaran kursus, you all boleh simpan. Tak kisahlah you print, you simpan secara soft copy ataupun you print ke letak dalam file mana-mana. Yang penting, apa-apa jadi dari SMP, you ada bukti, kita boleh tolong nanti. Untuk apa ya? Yang paling penting apa ya? Pengecualian khusus lah yang sebenarnya ada orang banyak tak faham. Lagi satu, untuk pelajar yang mana-mana ambil kimia organik, pastikan sama ada you all buat pengecualian kimia am dan lulus pengecualian tu. Kalau tak lulus, nanti you terlambat ambil kimia am, dia akan direct you punya sampai semester 8. Pastikan. Lepas tu, okay, lepas tu setiap pengecualian khusus tu di-endorse oleh ikut khusus yang you all apply tu. Contoh CHM 2000 you all nak buat, dia kena di-endorse oleh fakulti sains. Kalau khusus lain, fakulti lain lah. So you all kena tengok juga setiap khusus yang ada dalam buku program you tu fakulti mana. Sebab nanti sekarang ni kalau you all belajar online, you senang sikit lah. Sebab nanti bila you dah face to face, you all akan pergi juga kat fakulti tu untuk pergi kelas. So sama je. So you ada sekarang ni you tengok dulu dan you trigger yang mana you all kena buat pengecualian, kena buat. Kalau you all rasa layak dapat pengecualian koko pun you all boleh buat. Tapi pastikan dalam sistem dia lulus. Baru you all tak payah ambil koko. Selalunya kebanyakan orang yang macam problem ni, dia koko dia terlepas, kimia am tu dia banyak terlepas. You all kena tengok. Lepas tu lagi satu nak cakap. Untuk program Bachelor Science Operasi Pembuatan Makanan, you memang you junior kan sekarang ni sebab you sem 1. You boleh minta nasihat senior you. Tapi saya nak beritahu awal, you all punya kursus tu sama tapi tak serupa. Tapi jangan macam nanti jangan ikut sangat senior punya curriculum diorang. Sebab kita untuk sem 1 2021/2022 ni ada perubahan sikit. You boleh tengok, you boleh ambil nasihat diorang tapi ada yang tak sama.
Tapi nak beritahu awal, kursus fakulti kita, kebanyakannya banyak prasyarat. Kalau you tak lulus, you tak boleh ambil next kursus. So nanti you banyak tertinggal. You kena tengok balik betul-betul eh. Itu je lah. Okay, thank you Kak Uda. Okay, thank you to all staff of BAHCP. And now we'll go on to the next session, which is the FAQ with Ketua, the science officers and the head of departments. Okay. Noreen, can I just like interrupt for one second? Oh, sure. there's one thing that is quite important. There's a big change by the Fakulti Bahasa, yeah, about English, about Alex courses. So before this, they only consider the ones that are taking Mu'ed, right? So, but basically for the local students, you have to check your Mu'ed results, okay? And then depending on what's the results, you can take the recommended subjects, okay, as being shown on the screen right now, okay? But then for the international students, please be aware which English test that you took, whether it's TOEFL, IELTS, and then right now there's like CIEP, PTE, and also Cambridge English score. So depending on your scores, okay, you can take the recommended courses, English courses that has been given by the Fakulti Bahasa. Okay, so just please take note of those things. That's all. And to add to Dr. Radia, these English courses are extremely important because you cannot graduate, okay? There are two things that that to me are generally repeat. So there are two things basically that you need to do before you graduate in order to graduate. So first of all is co-curriculum. You need to have two credits in your whole 4 years of studying. Doesn't matter from semester one until semester eight, just make sure you have two credits of co-curriculum. And next you have English Alex. So what Dr. Radia has explained just now, if you don't settle all the English courses and Alex, you cannot graduate. You really can't graduate. So you'll be held back for a year. So please take note of it and take note of what we say today. That's all. Thank you, Dr. Radia. Yeah, boleh. Tambah je. Pelajar baru isi Google Form pendaftaran pelajar baru untuk peringkat fakulti dekat laman web. Yeah, thank you. So basically, when you go to the FSWPM website and then go under new students, at the bottom of the page, there will be new registration for FSTM 21-22 students. So make sure you guys fill in that form. If you cannot access that form, that means you have to use your email, UPM email. Okay? So that's it. Okay, so moving on to the next session. Just to remind all of you, what I said just now is two credits of COCO, okay? Two credits of COCO in the whole 4 years of your studies. Okay, yes, Dr. Rosita? Student, we already, for this batch, not for the following batch, but for this batch, we already fixed the curriculum, COCO curriculum. A COCO subject will be QKU, yeah? So first year, now this semester you have to take this QKU, Pembangunan Kesukarelawanan. This one, and then we have U2203. Kan? Betul. They have to take that, and also. Sorry, Dr. Roslina. Can you let Puan Sarah repeat the quote? I don't think the students heard it. UKU 2203. A. Pembangunan Kesukarelawan Volunteerism Development. Okay. You can refer to the undergraduate study guide tu. Okay. First year, you must follow this. Yeah. So you must take QKU 2203A for first semester. And for second semester, you have to take QKU 2203B, Volunteerism Development. For the first one, it is same, part 1, A and B. So then you have enough
co-curriculum, the credit for co-curriculum already. So this first year for BSPPM must complete the COCO courses, the co-curriculum courses. Another thing, during your second semester, you have to take, hold on, for BSPPM student, when you take global English, you have to take Bahasa Global. Basic Global Language. About that one, third year, but just remind you, when you take the basic global language, you have to take the same language for part one and part two. You have to take 6 credit, so 3 credit each. You must take the same language. You cannot have one Arabic, for example, another one Mandarin. You cannot do that. You have to have one language for part one and basic global language one and basic global language two must be the same language, or else it will not be counted, you know. It will not be counted as what, Dr. Roslina? It's compulsory for BSPPM student to take global language, basic global language. So they have to take 6 credit. Six credit. Basic global language two, which is not this year, later on, maybe. Okay. But they have to take the same language. They cannot take different language for part one and part two. Must be the same language. Then only it is counted. The credit will be counted, or else it will not be counted. Oh, okay. That is very important. Usually students miss that. Okay, they take different languages, so we cannot consider that. Yeah. Okay. But more importantly, the curriculum for this year student, we just follow what is given in the guidance. First semester, they already have to take the QKU 2203A. I have one question, I'm sorry to ask here, maybe some students also might want to know. What is LEX? Okay, so LEX is... What is LEX? Okay, so LEX is basically part of ALEX. So it must be done in order to graduate. So each student must have an accumulation of 24 points of LEX. So if you follow the MUET guide that Puan Sarah shared just now, according to that, those are the times that you should take LEX. And LEX is basically a course that is a discussion-based course. So, for example, you pick one topic, which is LEX movie review, and you will have to discuss with your teammates, usually in a team of 9 or 10, depends. So you will, depending on your topic, have to discuss about that topic. And they will also... faculty bahasa, the faculty of language will give you a guideline. They will also give you a timeline on how the course should be. So for example, you take LEX 2003 movie review, then you just follow the guideline. So the first week you have to make a video about you guys discussing about what movie you should review. Second week, you should learn, you should discuss about the movie review itself. So it's basically a discussion-based course, where you will be doing about 6 videos or so, to account for the 6 points of LEX. Yes. Subject on its own, or is it by taking the CSL? Oh, no. It is a subject on its own. And take note, students, that LEX is 0 credit. It is 0 credit. Okay, memang 0 credit. It's not in the guidance. I mean, not in the program plan. No, it's not in the undergraduate university requirement. Okay. Yeah. So basically, just follow what Puan Sarah shared just now. It's in your undergraduate studies guide. Okay. So just follow that according to your MUET score or TOEFL score or IELTS score. If you follow that schedule, you should be fine. Just make sure you take it, because LEX, it gets really full, so just make sure you register for it. Package LEX English and LEX is under the Center for the Advancement of Language Competence, CALC. Okay, this is the LEX, and this is the English course, LPE and LEX. Okay. Counted the credit as the credit. Mm-hmm.
even though it's zero credits, kena ambil juga, ya? Okay. 24. Yeah, 24 points. Kena cukup 24 points. Dah sepanjang 4 tahun awak belajar. Anyways, I just want to repeat what Dr. Roselina has said about the language. So basically, for BSPPM students, you have to take, if you want to take, it's compulsory, right, Dr. Roselina? Yeah, compulsory course. Compulsory. So you have to take at least, now, later. But not now, but just to reiterate what you said. Third year. Pasal lah, mereka akan diberi slot atau mereka kena lawan untuk spot tu masa register nanti? Untuk bahasa global. Or you have to compete. Okay. Because it's free. It's up to you what language you want. So you have to go for it. You can choose whatever you like. Okay. So BSPPM students, I'll switch to Malay. BSPPM students wajib ambil dua. Wajib ambil bahasa. Tapi kalau ambil bahasa global. Kena bukan ambil level 1 je, kena ambil level 2 juga. Dua. Ni ada pilihan. For example, this one. And memang wajib And memang korang kena lawan untuk spot lah nanti. Tapi yang ni masa third year, so tak payah risau lah. Tapi just nak ingatkan balik. Nanti sekarang, take note masa first year, so nanti you are prepared for third year. Macam tu. And then the first year, you don't have to find your own coco. Just take what we advise you already, which is compulsory. If you change, then you will not be counted. The credit will not be counted. Unless it's like QQXXX, then you're free to take whatever you like. But in this BSPPM, for this batch, also last year, we fixed their COCO already. Okay. So this is very important. Because in the future, maybe some COCO will not be available. You know, there'll be new COCO subject, co-curriculum subject. So better for the first year student to take the co-curriculum this year, first semester, and then second semester. Okay. Later on, they change the co-curriculum, they change their subject, you know. Sorry, some of them are asking. Okay, so basically this COCO and global language is for BSPPM. So take note, okay, BSPPM students. BSPPM means Food Service Management course, okay? Yeah. Okay. Of science in Food Service Management. Okay, next session would be sesi soal jawab lazim bersama. Nurin, yang tadi. Yeah. Ini. Saya share ni QKU 203A ni, pembangunan kesempatan. QKU 203A. Okay. Ini for the first sem, and the second sem continue QKU 203B. Okay. BSPPM student sahaja, okay? Yang STM, BSPPM ke tak apa? The science perusahaan perkhidmatan makanan. Okay. Puan Sarah, yang ada double asterisk ni for the international student Double asterisk ni, FEM. The student have to take FEM 2401. Dari Malaysia jangan ambil ya. Nanti tak kira. Malaysian ambil SKP 2101, Malaysian Nationhood. For international student, FEM 2401, Malaysian Politics and Society. And also LPM 2100, Bahasa Melayu, Malay Language Communication. Station, okay. SKP 1. Tak ada footnote, tu double tu kena kat mana footnote dia? Ada kat bawah, dia ada kat teras. Dia dah sebut kat teras. Kat bawah tak ada? Dia dekat, this one dia sebut dekat a list of the core courses, compulsory courses. Dia ada sebut kat sini lah, we mention here. Okay. For double star for international student and for single star for local student. Okay. So what I hope you guys learn from this is that betapa pentingnya buku panduan program ni.
Puan Sarah tengok buku panduan program je tau. Dia tak, Puan Sarah. Puan Sarah tak tengok tempat lain. Puan Sarah memang tengok buku panduan program saja. So make sure bilik-bilik baca. Memang penting. And also check the code and the subject. Code and subject pun kena take note tau. Sometimes you have same subject, different code. Not only same subject, but little bit different, you know. But of course, different code. But it looks the same. You know, theory asks, for example, basic theory of preparation. But the code is different. Mm-hmm. The code is very important for the first year student to check the code. Okay, so easy to say, make sure you have the right code of subject. And you can differ from that code because you might your credit might not be included, might not be accepted. Not counted. Yes, might not be counted. Because we have ongoing courses, similar courses but different coding, yeah, different subject code. Maybe the name is about the same, like similar, but it's not. Yeah, the content is not the same. So that is why the course code is very important. Mm-hmm. Register through course code. Okay. In conclusion, follow the undergraduate program studies guide. yeah. In conclusion, just follow that. Okay. Don't refer to the seniors' guidebook. Guidance different. That is very important, Dr. Roslina. Thank you for mentioning that. So, If you have any senior, okay, so for example, us seniors, we have this book as well, okay? Have this book. My batch, we were still in physical, so we were lucky enough to get the book. So my book contents are not the same with yours, so please don't ask seniors for their content, okay? The subjects might be different. Okay. Nurin, bila mereka masuk kampus, kita akan bagi buku fizikal. Okay. For the time being, please refer the online lah. Okay. First year student baru will have to come back to campus week 8. The 13th of December, that is what is planned by UPM. But then we'll see, because tak fela mungkin kepada international student, mungkin tak dapat balik. You know, they paid for the course as well. So it really depends on keperluan and the condition of COVID-19 semua benda. It really depends lah. But sekarang universiti memang tetapkan Disember 13, fasa 3. Itu apa yang ditetapkan. Okay, next is this done? BAHCP? Okay. Ada apa-apa lagi nak tambah? Ada question lain daripada student dekat YouTube? Belum. Kecuali satu ni je. Kalau contohnya murid tu dah ambil kimia am, lepas tu dia nak buat pengecualian kursus, kena drop ke kimia am tu? Macam mana? Dia dah daftar. Dia daftar. Dia daftar dekat ESMP. So dia Google dia baru apply. Macam ni. Dah jawab eh? Okay. Dah jawab. Macam ni. Nak buat pengecualian khusus, kalau you all takut tak lulus, you all boleh daftar dulu. Sekiranya lulus, you drop. Tapi dalam masa 2 minggu tempoh pendaftaran. Sekiranya you lulus kimia am tapi terlupa nak drop, you memang kena ambil. You tak boleh drop. Dalam masa tempoh 2 minggu pendaftaran ni yang penting. Tapi kalau nak gugur juga, dengan denda. Gugur dengan denda, nanti kena bayar denda, saya tak ingat berapa ringgit. Untuk satu kursus mungkin RM30 hingga RM50 kot untuk satu kursus. Jadi kena hati-hatilah, kena tengok selalu SMP dalam masa 2 minggu ni. Sebab 2 minggu ni pendaftaran tanpa denda. Selepas 2 minggu pendaftaran dengan denda. Dekat website kita dah letak kalender akademik. Dekat situ you all boleh tengok. Ada tarikh-tarikh dia, bila you all boleh buat dengan bila you all tak boleh buat. Dengan pengecualian khusus. Lepas minggu kedua kuliah lah kan, Kak Uda? Haa. Okay, boleh? Tapi bukan pembayaran dekat fakulti tau.
Kita tak big-big kat sini. Itu yang penat tu kan. Nak kena pergi sini sana. Biarlah, tak ada SNP. So apa-apa you all print lah. Kalau macam contoh you all ada daftar pendaftaran khusus dalam SNP. Kalau you all takut benda tu hilang ke apa, you print je untuk simpan. Dekat slip pendaftaran khusus tu. Sama juga dengan macam pengecualian dah lulus. Kalau you all takut juga, you simpan juga kopi dia. Apa-apa jadi, you ada bukti tu. Tunjuk sebab kita, kalau macam kita orang boleh tolong you all. Tapi bila tak ada bukti, kita orang pun susah. Sebab kita tak simpan you all punya semua. So you all student, you all yang kena simpan sendiri benda tu. Student baru dah daftar ke? Dah daftar. RM50. They have to register like 2 weeks before end of semester kan? Yeah, I already told some of them lah. I'll make the information known. Okay, so tu je kot. Nanti kita akan gerak ke sesi Q&A secara terbuka. Tapi sebelum tu, saya nak jawab a few questions. Just nak ulang balik apa Kak Huda cakap for the international students. So basically, for the international students, what Kak Huda is saying is, whatever you register, once you've already registered, please keep the soft copy of your registration slip. You can either keep a soft copy or a hard copy, doesn't matter. As long as you can present it as evidence to BAHEP if you have any problems after the 2 week period of registration. Because after two week period registration means the second week of your lectures, the second week of lectures. After that, you have to pay if you want to drop your course. So if you have a problem and you believe that you are right and you are not wrong, you can bring it to Kak Huda and Kak Huda will take it from there. As long as you have the evidence, then it's fine. Okay. All right. So moving on. Moving on to the next question. Perlu ke beli lab coat? Okay, so lab coat ni, okay, for lab coats, you need to wear them during lab, but then during the first semester, you won't be doing any lab, to be honest. So you won't need it for your first semester yet, but then if you want to buy it ahead, then sure. Lab coat, you can just use from your previous matriculation or foundation. It's okay, doesn't matter. Is there any person in this is there any panel in here would want to give any specifications about the lab coat? No. So you guys can just buy a lab coat if you need. Yes, Miss Lina. Okay, for the lab coat, I recommend to all of you, please buy the long sleeve lab coat. Okay. That's all. Okay, so buy the long sleeve lab coat, okay? Fit your size lah. Mm-hmm. Okay. If you want to use from your previous foundation or matriculation, it's fine, okay? Next, do we have all the head departments here? Except for BSTM, right? JTM head of department is actually having a meeting with the dean. Oh, right now. Okay. So understand. Not available right now. Okay. Actually, because someone has asked in the Google form, there are many questions asking, can you give us a short introduction of the courses? Just a short introduction, not much. So I think I leave it to Dr. Rose first to explain the basics of BSOPM and BSPPM. Just a short introduction, no need to be too long. So that the students can see the difference between each course. I don't think they see it yet. And Dr. Rose, are you there? What do you mean? BSPPM, yeah. Oh wait, so sorry. You handle BSPPM, right? Yeah. BSPPM. So sorry. Dr. Anis is the one handling BSOPM and BSPMK, Science Pengajian, right? Dr. Anis, BSTM. BSTM? Dr. Chong, BSPMK and BSOPM. Oh, okay. Sorry. Itu salah saya. Dr. Rosina, can you give us a short introduction of BSPPM?
Just a short one. Just a short one. No need to be too long. What they'll be learning and everything. Boleh saya buka slide ke? Tak apa, terus nanti lama. Okay. So, nah, just kejap saja. Saya tak tahu kenapa tak jumpa dengan new student. I wish I can see with the new student actually. You know, so you can apa? As better. Anyway, BSPM ni dia Saya nak ni cakap sikit sebab about the introduction of our the program that we have in our faculty is already in the video kan, yang kita okay that's everything is there. Kalau kita nak cakap sekarang maybe not much lah, but more details in the video. Actually kalau the information program Bachelor of Food Service Management, the student study actually they study three field, yeah. Study food science, they study culinary, and they also study food management for BSPPM student. So the BSPPM student is different from the student produced by UiTM, for example, yeah, because they are social science student, and our student is science student. Usually we take science student for this course, and BSPPM student they have to do microbiology, they have to do food processing. Okay, but for this year we for this batch we already come up with very interesting course for them. Yeah, it is kejap ya, I check. After our restructuring, we come up with a special course, technology in mass food production. Previously, the seniors take subject on principle of food preservation, I think something like that. Yeah, FSC 3301. Yeah, but this batch and last, we starting from last batch. They will take technology in mass food production to replace the FSC 3301, which is food processing or food preservation. Yeah, and then BSPPM student also will have to study basic microbiology under microbiology in food service. They also study halal practices in food service. This is also new. Previously, they take the halal food course, which is taken by BSTM student, but now with our restructured program, we specially prepare new course for them, halal practices in food service. Okay, and they also take nutrition course, which is first semester this year, nutrition in food service, whereby they have to do some community sulam, they call it. Yeah, they in this course they will be exposed to some community work that relates to the course. Yeah, so the rest I think about job and so on, I think you can refer to the slide. Yeah? Okay. To the video. Last year it's not different, it's the same. Okay. I thought this year I want to put more pictures. Okay, but it's okay. But additionally, for BS PPM student, before they go for their practical, yeah, latihan praktik, they have to complete 200 hours of practical at our four outlets. Yeah, so we have a restaurant at Putsik. We have La Perenti restaurant. We have Deli La Perenti Deli. We have Dapur Rakyat. At Food 5, and we have Cafe Food 1. So the student have to do their practical starting from second year onwards until I think fifth semester, second year until fifth semester before they go for their practical on the seventh semester. So they have to complete the 200 hours of training, which will be taken care of by Muhammad Nizam, yeah, or Bob. So this is different from the other programs.
they will be trained on how to handle event, they call it front of the house, back of the house. So they will be helping the all the events run by the complex, food six complex. So, yeah, I think that is different from the other program. Eh? But they are science students, Bachelor of Science, not arts students. Eh? Yeah, okay. From me. Tina, for disturbing you a lot. I just wanted to say that, as Dr. Anis has said, all the info for the courses has been posted in the video form in the FSMGPM Pelajar Baharu or New Student tab. So please make sure to watch the video so that you get a clear explanation of how your course works. And because we have like only half an hour, I think I'll just open the Q&A session. I'm saying sorry to Dr. Anis and Dr. Gunhin Chong if tak sempat nak buat a small introduction macam Dr. Rose tadi. Sorry ya. It's okay. We're short on time. Mm-mm. So right now saya buka sesi Q&A kepada student nak tanya apa-apa. Alright, so I'll just take the first question. Dah banyak dah ni masuk. Okay, so first of all, okay, in the guide, it stated that food study students have to take accounting intro, but in ESMP stated that the course is not offered. I think this is a question for BAHEP. So kena untuk food study kena ambil accounting, tapi bila tengok dia tak offer course tu untuk diorang. I think tu masalah kumpulan kot. Usually tak adalah kuat tu. Student kena ambil juga accounting but second semester. This is for food studies. Oh. Okay, sorry. So, Kak Huda boleh jawab ke soalannya ni? Ke sebab ESMP tengah ralat ke apa-apa? Boleh repeat balik tak soalan tu? Soalan tu, food study kena ambil accounting. Tapi bila dekat ESMP, dia cakap the course is not offered. Okay, kejap. ACT, you all pilih kumpulan mana Kumpulan mana? Kena tanya diorang lah. So, saya pun tak tahu. ACT 2112 untuk food study. Food study dengan kepujian kan? Uh-huh. Kalau you all cuba tengok masa Selasa 24, Khamis 24. Sekiranya tak cukup kota, nanti beritahu. Okay. Saya minta pesik in charge tu buka kota untuk you all. Ini, so check untuk kota dulu eh. Maksudnya suruh diorang try lagi sekali eh. Takut yang dia pilih tu, masa yang dia pilih tu bukan masa yang saya mohon dekat fakulti tersebut. Fakulti yang berkenaan. Okay. Hafizul Naim tanya, so for organic chemistry, sama ke dengan kimia am? Organic macam. Sekejap, saya tengok. Organic chemistry tu sama ke dengan kimia am? Tak apa, biar saya jawab soalan ni. Kimia am dan organic chemistry lain. Kimia am hanyalah prasyarat kepada organic chemistry. Tu kenapa? Kalau dah masa asasi dengan matrix dah ambil kimia and dia C+ ke atas, baru boleh ambil pengecualian khusus. Kalau dia C+ ke bawah, kena ambil kimia am. Kalau tak ambil kimia am ataupun tak buat pengecualian khusus dan lulus, tak boleh ambil organic chem. And memang akan tariklah sampai habis. Lepas tu, okay. Dekat bahagian pengecualian khusus, only ada senarai pengecualian khusus untuk student diploma UiTM and diploma Polisas. Adakah list tersebut terguna pakai untuk ex-expert juga? Yang ini berkenaan pengecualian khusus. Nurin, apa ni? Ulang balik tak dengar? Ah, iya ke?
Okay tak? Okay tak? Ini okay? Okay, macam ni dengar eh. Okay. Dalam dekat pelajar baharu tu, ada kan senarai pengecualian khusus? Yang tu boleh digunakan oleh ex-esper juga ke? Oh, semua boleh guna. Cuma you all kena tengok sebab kat situ yang dalam website yang kita letak untuk pengecualian khusus tu ada table-table dia kan? Sekejap eh. Table-table dia yang berkenaan. Kalau you all tiba-tiba, you all minta contoh eh, kalau nombor satu ni, you minta pengecualian microbiology asas. So yang dapat hanyalah diploma UiTM, diploma perisas dengan diploma food uni KL. Yang tu lah, yang lain tak bolehlah minta, maksudnya tak dapat lah. Dia kan ada table ni, dia kena tengok. Kita dah letak dah diploma mana yang dapat. Yang tak ada dalam sana tu maknanya tak dapat dah tu. Sebab tu kata you all kena, itulah sebab mungkin juga betul lah pendaftaran online ni susah sebab student dia tak nampak kita jadi dia takut kan. Jadi macam itulah bila nak, kita, sebab tu kita bagi table ni kita dah letak siap-siap dah. Tapi kalau you all nak apply juga boleh. Yang mana tak ada berkenaan kat sini boleh. Tapi confirm tak lulus lah. Boleh kalau nak bazir masa kan. Ya Allah. Banyak juga masa you all ya. Okay. Saya pergi ke soalan seterusnya boleh Kak Udah? Okay ya. Okay. Dekat sini dia cakap. Basically dia nak ambil course tu. Memang kena ambil course tu pun. Tapi dekat ESMP cakap tak boleh daftar. Ini masalah masa juga ke macam tadi tu? Dia masalah masa dengan masalah pengkhususan di dalam SMP. Tapi tak apa, yang itu you all boleh beritahu je saya. Nanti saya akan contact person in charge tu. Oh okay. So sesiapa yang ada alami masalah khusus tak boleh daftar, bagi tahu dekat Kak Huda ataupun kumpulkan terus. Ha. Kumpulkan. Tak payahlah spam Kak Uda banyak-banyak kali kan. Ha. And also, lepas ni try balik, lepas tu tukar masa. Takut masa tu macam Kak Uda cakap tak dikhususkan untuk BSOPM ke BSCPM ke BSTM. Ha. So just try balik masa tu eh. Lagi satu nak cakap, kadang-kadang fakultusan kita dah mohon. Macam fakulti yang ambil ramai student ni kita dah mohon. Cuma bila you all lambat daftar, kadang-kadang dia tutup dulu pengkhususan tu. Takut orang lain dapat masuk ke apa, sebab kadang-kadang sistem ni kita tak tahu kan, tiba-tiba kita tak khususkan untuk sesuatu program tu tapi dia dapat masuk juga. So jadi ni untuk langkah berjaga-jaga mungkin dia tutup dulu pengurusan ke apa ke, macam itulah. Dia banyak-banyak ni lah, jadi apa-apa beritahu je nanti. Kak Huda, boleh Kak Huda explain flowchart kuota penuh tak? Sebab banyak orang dalam chat masih tanya pasal kuota penuh. Chat kuota penuh macam, oh dekat YouTube tu ke? Tak, dekat YouTube tu banyak orang tanya, kuota penuh. So saya naklah Kak Uda explain. Okay, kuota penuh first of all inform Kak Uda. Nanti Kak Uda inform person in charge. Lepas tu person in charge buka kuota baru boleh buka. Kak Uda inform korang. Sebab tu dia macam ni. Sebab ni macam contoh you all ada, contoh BSOPM ada 16 orang. Tapi dalam 10 orang mungkin tak dapat masuk. Tapi yang cakap dengan saya seorang. Saya buka je lah, saya buka satu tapi takut orang lain yang masuk. So yang minta tu dia lambat. Sebab tu kadang-kadang saya bukan je tak nak buka kota terus you all ni. Kalau you all memang dah sedia depan SMP tu, you all memang dah boleh daftar, saya buka terus daftar. Sama juga dengan kursus fakulti luar. Sama. Sebab takut nanti kita buka, kadang-kadang you punya senior yang tak ambil lagi pun dia baru masuk, sebab kita letak pengkhususan nak atas nama program you all. Kita kalau letak klasifikasi nanti lagi banyak suruh untuk daftar. Sebab klasifikasi ni kalau kita masuk dalam SMP klasifikasi lagi susah sikit daripada kita masuk program saja. Tapi kalau kita masuk program saja dalam SMP, semua yang sama program dengan you boleh masuk. You faham tak? Kalau contoh senior you tiba-tiba sebenarnya ada je senior you yang tak ambil lagi ACT 2112. Masa SEM 1 dia takut, dia kata. So dia dah bersedia SEM 3. Dia dah bersedia SEM 3, dia ambil. Lepas tu dia ambil lah kota you all. Macam tu. Kalau macam tu kan Kak Uda, boleh tak saya nasihat freshie yang kat sini untuk kalau ada masalah kuota, buat senarai dulu baru bagi kat Kak Uda. Boleh, tapi pastikan bila you all buat senarai tu, at least ada seorang wakil yang akak boleh contact. Akak akan cakap, you all dah sedia ke nak daftar? Kalau PIC kata okey,
daftar sekarang, you auto daftar je SMP. Sebab kalau orang lain yang tak minta tu, dia pula yang dia tengah cuba-cuba SMP, tengah cuba-cuba daftar, dia yang dapat masuk. Hmm. Yang minta tak dapat masuk. Sebab kita tak boleh allocate terus, walaupun you all bagi senarai nama kat saya, kita tak boleh terus letak nama, okay, yang booking ni Nurin. Kita kena pastikan Nurin yang masuk. Tapi sebenarnya kita tak boleh buat macam tu. Kalau kita boleh buat macam tu, tak apa lagi. Faham, faham. Apa lagi ya tentang kuota penuh ni? Lagi satu. Apa nak tanya tadi kuota penuh? Ya Allah, dah lupa. Tak apalah, kita move on ke next question. Dr. Chong ada kat sini, Nurin? Hi, Dr. Chong. Sorry. Dr. Chong is... Hi, is BSTM Sekretua Jabatan, right? No. BSTM no, okay, is sorry. Dr. Anis. So sorry, Dr. Anis. I asyik salahkan you punya position je. Sorry tau. So, Dr. Chong, ya? Dr. Chong, Ketua Jabatan Teknologi Makanan. But the program is BSOPM and BSPMK. Okay. Hold up. There are a lot of things here. Some of these. Okay. So banyak dekat YouTube lah, YouTube punya komen tanya pasal pasal tamat tempoh. Okay. Dia macam ni, bila daftar, you akan tempah tempat you. Lepas tu ada timer 10 minit tu kan? Tunggu, kalau timer 10 minit tu habis, you punya tempat you book tu hilang lah. So korang kena cari balik and masuk balik, daftar balik khusus tu. Only when you tekan daftar khusus, then you tekan ya, then itulah awak punya spot. Kalau awak tempah je and tak tekan ya daftar khusus, spot tu bukan awak punya. Awak kena tekan daftar khusus dan ya, baru dapat. Kalau lebih daripada 10 minit tu, memang tak dapat lah spot tu. Spot tu diberi pada orang lain. Faham? Pasti katakan tak dapat semua kan. Macam contoh you letak 5. 5 khusus you daftar tapi you tak tekan ya, 5-5 tu hilang. Ya, betul. Okay, SMP ni kena hati-hati. Satu lagi ada soalan dekat YouTube ni. Kenapa bila buat pengecualian kredit, dia tulis maaf, tempoh permohonan pengecualian khusus telah tamat tempoh. Sebab start buat pengecualian bermula 18/10/2021. So daripada 18/10/2021 tu, 2 minggu, dalam masa 2 minggu yang pertama, semester pertama sahaja yang dibenarkan untuk buat pengecualian khusus. Selepas itu tidak dibenarkan. Kalau awak tertinggal, awak kena ambil khusus tu walaupun awak dapat pengecualian, walaupun awak dapat yang khusus sebelum yang awak layak buat pengecualian dapat A. Memang you rugi kat situ lah. Tapi you all kena tahu tau, pengecualian khusus dengan transfer kredit adalah berbeza. Kalau macam tu, tapi tempoh dia dapat, sama je kan? Kak Uda, tempoh dia. Sama. Pengecualian khusus you dapat, you tak payah ganti khusus tu. Transfer kredit, you kena ganti khusus tu. Okay. Sekejap. Kiranya kalau saya buat pengecualian khusus untuk kimia am, saya dah tak payah ambil kimia am, saya tak payah ganti kimia am macam tu. Tak payah. Tapi PRT, PRT 2009. Satu pindah kredit, satu kena ganti. Pindah kredit dengan kena ganti. You all kena cari khusus lain, kena ganti yang PRT 2009. Bukan you all dapat pengecualian tau. Pengecualian tak payah ambil langsung, tak payah ganti. Yang tu aspa saja, asasi pertanian. Contohnya daripada diploma polisas dapat transfer kredit untuk microbiology, kena ganti kredit juga ke? Itulah jap. Untuk dia macam ni, microbe yang macam yang kita bagi tu, itu adalah pengecualian khusus. So yang you tanya tu untuk pengecualian khusus. Pengecualian khusus tu kalau you dapat, you tak payah ganti. Okay, faham. Saya boleh nampak dah beza dia. Okay, pengecualian khusus. Pindah kredit pengecualian khusus. Okay, semua take note apa beza dia. Pengecualian khusus tak payah ganti. Okay, sekejap. Lepas tu ada soalan. Apa contoh pendaftaran khusus yang melibatkan penasihat akademik? Apa maksudnya tu Saya yang saya faham. Tak. Maksudnya contoh pendaftaran khusus yang melibatkan penasihat akademik. Penasihat akademik ini lebih kepada tolong je. Contohnya, doktor, saya patutkah ambil kos akaun ni? Saya takut. Tanyalah dia nasihat lawak. Penasihat akademik betul. Dari segi pendaftaran ni, dia hanya terlibat dalam proses awal-awal saja. Nanti bila masuk second sem, nanti dia akan cakap tau, pendaftaran awak tidak diluluskan oleh penasihat akademik. Itu awak boleh contact penasihat akademik. Dr. Chong, contohnya kalau dia PA saya,
boleh tak luluskan pendaftaran saya ni? Nanti Dr. Chong akan buka ESMP untuk awak. Tapi itu hanya kepada SEM 2 sahaja. So tak payah risau sangat pasal penasihat akademik. Awak patut tahu siapa penasihat akademik awak, tapi sekarang not really that important lah unless you have questions about your course tu je. Lepas tu ada soalan dalam SMP, dalam ESMP tak keluar ACT 212 tu, tak apa, nanti saya akan berhubung dengan PIC, apa-apa saya akan beritahu eh. Tapi yang pastikan you all sekarang ni, apa yang boleh daftar kursus, you all daftar dulu. Jangan tunggu, jangan tunggu. Sekarang ni you all daftar, kena cukup 12 ke tekan dia baru masuk dalam SMP? Ke tak payah, tak cukup 12 pun boleh? Saya tak sure sebab saya tak nampak pun benda tu dekat junior punya ESMP. Tapi buat je lah kot kalau ada lah. Boleh buat sebab kalau you all nak tahu, senior-senior you all dulu, kalau dia daftar khusus, tak selagi tak cukup kredit tu 12, tekan dia pun tetap tak masuk. Tu yang tanya, kalau SMP you all walaupun tak cukup 12, tekan dia masuk tak? Kena tu yang nak kena confirm balik sebab kita orang punya SMP dengan you all punya SMP lain tak sama. Jadi kita kalau apa-apa you all boleh beritahu kita lah. Untuk batch saya, saya dah bukan first year kan. Kalau bukan first year memang kena buat macam tu. Untuk first year saya tak sure, tapi nanti saya nasihatkan diorang buat benda sama jugaklah ya. Ya, untuk SKP, untuk MGM 3180 tak boleh daftar. Confirm tak ambil MGM 3180 tu masa dia Jumaat 9-12? Kalau confirm tak apa, nanti saya semak balik dengan person in charge tu. Untuk apa ni, subjek 31, SKP 3122 eh. Kak Huda, boleh tak? Saya nak senangkan kerja Kak Huda. Saya apa? Kumpul dulu boleh subjek dia? Boleh, tapi saya beritahu dulu takut nanti dia orang risau. Okey. So untuk SKP 3122, kita memang minta untuk Bachelor Science Pengurusan Perkhidmatan Makanan dengan Kepujian. Masa dia Isnin 10-12. Sekiranya awak bukan program yang saya cakap tadi, maknanya tak adalah untuk awak. Tapi kalau awak nak mohon boleh. Nanti apa-apa beritahu saya juga. Sekarang ada orang beritahu sekarang masuk walaupun tak cukup 12. Kiranya untuk first year okey kot. Tapi make sure tekan ya tau. Jangan. Make sure tekan ya betul. Okay. Ada soalan lagi? Tak, ada atas ni lagi. Tak tinggal lagi. Pelajar BSTM nak, hai saya Amelia, pelajar BSTM nak tanya untuk pengecualian subjek, kalau ikut table pengecualian, ada subjek nama yang sama tapi ikut berbeza satu nombor. Itu sebab diploma lain kot. Contohnya DMT 5023 dalam table, tapi dalam transkrip polisas DMT 6023. So macam mana ya? Itu subjek apa tadi? Dia tak beritahu subjek, dia beritahu kod je. Kod apa tadi? DMT 5023 dalam table. Okay. Ni nak buat pengecualian apa? Ni nak buat pengecualian subjek. Subjek apa? Saya tak tahu subjek apa, dia beritahu kod je. Tak apa, macam sini. Kalau you all tengok daripada SEM 1 sampai SEM 8 tu, you all layak apply ikut senarai yang kita bagi pencualian khusus. Tapi ikutlah, dan ataupun yang kalau tak ada pun tiba-tiba you all rasa layak pun buat je. Lepas tu you all kena lampirkan transkrip. You all kena lampirkan transkrip dari SMP tu. Apa-apa yang berkenaan dengan pencualian khusus. Dalam masa yang sama, you all semak jugalah sama ada you all dapat lulus ataupun tidak. Kalau tak lulus, you all kena ambil lah. Tapi make sure, you dah buat pengecualian khusus tu, you dah masukkan attachment tu pun you all kena print tau. Sebab pengecualian khusus ni, satu UPM tengah buat benda yang sama. So kadang-kadang sistem ada problem sikit, kadang-kadang benda tu hilang. Jadi kadang-kadang student datang, dia kata dia buat. Tapi kita kata mana itu, so tunjuk dekat dia punya bahagian pengecualian khusus, tak ada buat apa-apa. Kebanyakan, lagi satu saya nak ingatkan, pengecualian khusus, pastikan lampirkan yang berkenaan. Walaupun tak cukup satu, nanti dia reject. You all tak lulus, daripada elok-elok you all lulus, terus tak lulus. Lagi-lagi fakulti yang
yang besar lah, macam fakulti sains, you all nak buat pengecualian kimia am. Pastikan you all ikut apa dia nak, transkrip apa dia nak. Kalau dia kata nak yang SEM 1, SEM 2, semua dia nak, you kena lampirkan juga. Sebab dia orang akan kira satu-satu tau, you all punya kredit yang you all ambil masa you all belajar dulu. Dia bukan tengok macam tu je tau. Dia orang ni akan kira satu-satu cukup ke tak. Kalau cukup boleh luluskan. Kalau you all lampirkan tak cukup attachment, tak cukup transkrip ke apa, dia akan kira tak cukup lah. Maknanya you all akan tak lulus. Memang dah banyak lah student kita kena macam tu. Bukanlah kena. Maksudnya masing-masing pun tak ni kan. Cuma kita tolong pun setakat yang kita mampu je lah. Lepas tu tadi ada soalan mana tadi? Mana tadi bang? Jawab dia lagi tu, bagi nombor telefon bang. Sebab tak ramai yang apply untuk banyak-banyak. Kak Huda, apa dia cakap pasal 18.10 kimia am eh? Kimia am punya borang pengecualian khusus buka bila? Semua pengecualian khusus dalam sistem SMP buka pada 18.10. Oh, jadi maksudnya start apply pada masa tu lah. Okay. Apply masa tu lah. Sekarang Cik Ruzani nak jawab yang untuk ex-ASPA, pertanian dapat pengecualian kredit tak? Tadi dah jawab dah kan. Dia pindah terang kredit. Terang lagi sekali. Untuk ASPA, dia special case. Dia bukan pindahan kredit. Dia pengecualian sahaja. Pengecualian khusus. So dia kena ganti. Untuk asasi pertanian, tu dia. Pengecualian khusus, ASPA pengecualian khusus tapi bukan kena ganti kredit juga. Bukan pindahan kredit tu. Okay. Kalau pindahan kredit, contohnya lah saya, pindahan kredit dia kena ganti juga ke? Pindahan kredit maknanya dia dapat kredit. Dia dapat kredit. Contoh macam UKI apa, UPMKB tadi. Uh-huh. Dia mahu pengecualian dan dia dapat kredit tu sekali. Oh, tak payah gantilah ni pengecualian kredit, pindahan kredit. Okay, terima kasih. Okay. Kak Hudan, just nak reconfirm, kalau contohnya daripada Polisas, tapi itu pengecualian khusus. Kalau contohnya Polisas ambil microbiology, itu pengecualian khusus kan? Kalau dia nak ambil sama yang kita, tak payah ambil. Itu pengecualian khusus. Saya tak faham yang pindahan kredit tu, apa beza dengan pengecualian khusus? Dia lebih kurang je, cuma pengecualian tak payah ganti. Pengecualian khusus tak payah ganti. Dia lebih kepada yang kena ganti ni kebanyakannya yang dapat PRT 2009. Okay. Ya. Dengan ni SKP semua kena ganti ya? Tak apalah nanti. Kan you all nak buat group WhatsApp kan? Sebelah lagi sekali. Okay. Sekarang saya fahamkan kalau ex-ASPA dia kena buat pengecualian khusus tapi ganti kan? Tapi kena mohon tau dalam SMP. Kena mohon juga. Kak Uda, kalau boleh bagi contoh transfer kredit tak? Transfer kredit tu maknanya dia mohon khusus. Aku dapat contoh macam SKP. By the way, yang PRT tu. Sorry. Cerita ni. Dengar tak? Dengar. So ni contoh untuk transfer kredit eh? Okay, contoh transfer kredit khusus universiti yang sama kan. Contoh diploma UPMKB, dia mohon pengecualian untuk apa? Koko. Koko kan? Khusus koko, khusus mungkin SKP. Tu dia dapat dengan kredit sekali lah. Okay. Khusus yang sama, kredit yang sama. Kalau yang tadi transfer kredit tu, contohnya antara IPT lain dengan IPT yang UPM lah. Contohnya Polisas, ITM. Tu kita kena tengok dia punya kesetaraan. Sama ada, sama atau boleh. Dia kalau tak silap saya, sekurang-kurangnya 70% mesti sama. Okay. Kandungan khusus tu, sinopsis dia. Tu. Kalau tak ada dalam senarai tu, kalau misalkan student tu dia nak mohon juga, mungkin dia boleh refer ketua jabatan. Okay. Tapi panjanglah kerja dia. Sebab nak buat kesetaraan. Tapi kan
Zaini ni bukan suka-suka dia kerja boleh bagi kan. Dia tak perlu mesyuarat ke apa benda. Tak perlu mesyuarat macam kita kena melihat. Katakan tak ada dalam senarai kan. Tapi dia kata sama. Jadi kita kena check dia punya sinopsis, detail. Boleh siap overnight macam tu ataupun perlu benda tu diminitkan ke lebih awal sebelum kita benarkan student tu dapat macam tu. Takkan kita suka-suka je tengok KJ tengok, oh okay ni sama boleh saya benarkan. So don't think like that. Dia mesti kena ada syarat, DDA syarat. But then dulu pernah berlaku lah kan yang mana kita pergi melawat tempat tu kan dan berhubung dengan pihak sana minta synopsis dia semua, and then kita pun semak compare dengan synopsis kita baru kita buat keputusan. Saya rasa overnight macam student bawa aje Nana ni. Lepas tu KJ boleh je dulu. Sebenarnya kan Dr. Rose, khusus-khusus yang boleh transfer kredit ni, kita dah senaraikan untuk setiap program. Kalau baru betul. Sebab perlu kelulusan bahagian atas juga, kelulusan senat jugalah kan. Bukan tingkat fakulti. Ya, mesti kelulusan lebih tinggi. Yang kesetaraan tu, untuk kesetaraan tu. Bukan peringkat fakulti saja, dia perlu kelulusan ke atas juga. Bahagian akademik ke atas. Jadi biasanya kita akan buat senarai mana yang boleh, khusus-khusus mana yang boleh transfer kredit. Bukan overnight lah. Kita kenal pasti lah. Pasti apa khusus yang dikatakan boleh transfer kredit tu. Selama ni pun dalam untuk BSTM, saya tak nampak lagi ada khusus yang boleh transfer kredit. Ada dalam senarai, mungkin dulu ada, sekarang tak ada pun. Tapi sekarang itu halal tau, halal. Student kata dia dah belajar halal part 1, halal part 2, dia dah belajar semua dah. Jadi saya tak pasti kat mana record tu, black semua tu kat mana tau. Dia mesti kena ada file khusus yang kita boleh setara ke boleh. Tapi setahu saya untuk kesetaraan memang perlu bawa ke atas. Daripada fakulti bawa ke atas. Tak, TDA dah. KJ tak ada. KJ tak pakai TDA. Okay. Dari segi, okay, pada yang ambil PR Access PRT 2009, siapa korang buat? Korang buat pengecualian khusus. Tapi korang still kena ganti kan? Ganti tu, okay, apa-apa subjek yang korang perlu ganti, korang kena ganti dengan subjek kosong, faham tak? So korang kena carilah global language ke, apa ke, janji 3 kredit nak fill in 3 kredit gap yang kau ada. Oh sorry, saya guna perkataan kau. Tu je lah, kalau nak cari subjek ganti, cari je subjek ganti mana-mana. Kalau global language tu, global language orang ambil paling senang. Tapi janji awak isi 3 kredit tu, okay? Student akan ambil global language kan? Tu ya kebiasaan dia lah. Grade dia kira tak nanti? Kalau selain daripada BSPPM yang macam Dr. Rose cakap tadi, I don't think there's any problem. Tak, ni talking about student ASPER lah kan. Dia dah ambil contohnya pertanian manusia, dia dah ambil. So, tapi dia kena ganti tau. Dia kena ganti dengan subjek lain. Itulah. Itu yang katanya ganti dengan global language. Baru tu, grade tu diconsider dalam CGPA tak? Betul. Faham. Apa dah terus cakap? Hati-hati jugalah pilih subjek. Kalau susah tak boleh baik, jangan ambil lah. Okay, contohnya kan, saya ASPER, dah buat pengecualian khusus, kena ganti kredit kan. So, saya ambil bahasa Spanish lah, tapi Spanish ni susah. Tu akan termasuk dalam CGPA tau. So, nak cari subjek ganti ni pun pandai-pandai lah. Tu apa nak terus cuba cakap. Tak dapat A, tak dapat A kan? Tak senang dapat A kot kenegaraan ni, so senang tak? Kenegaraan, tapi kenegaraan memang wajib. ASPER tu. Dapat pengecualian tadi kan? Apa khusus? Lepas tu saya tengok ada soalan ni tau. Kenapa khusus FMO 3001 tak ada? Okay, untuk FMO 3001 ni memang ada masalah teknikal sikit. You all daftar dulu apa yang ada.
nanti bila semua dah daftar, kita cari masih yang sesuai untuk FMO 3001 ni. Okay. Untuk MGM 3180 saya akan tanya person in charge dekat sekolah business kan? Ekonomi bukan business. Okay, FMO 3101. FMO 3001. Okay. Sebab ada soalan tanya ni, student tanya ni. Okay. Tak ada masa lagi. Okay. Okay. Okay, so kita dah go over kuota penuh. Nanti kita kumpulkan senarai subjek. Dengan tak dikhususkan tu, dia just masa kan, masalah masa. Maksudnya kuota lain tu mungkin dah penuh pasal awak pilih masa lain yang untuk kos lain kan. Tu kenapa kena beritahu kat Uda juga. So, selain pada tu ada apa lagi? Sekejap, tengah baca bahagian pencualian khusus, only ada senarai pencualian khusus untuk diploma UiTM dan dipolisas. Untuk yang berkenaan sajalah. Adakah list tersebut terguna pakai untuk SSPO? Oh, ni dah terang tadi kan? Dah. Semua boleh kan, diikut kan? Tapi macam SSPO tak dapatlah pengecualian mikrobiologi makanan. Tu taklah. Dia kena ikut kan? Itunya maksudnya kita tengok tu. Kimia am tak perlu ganti. Kalau dapat pengecualian khusus tak perlu ganti. Kiranya masa SEM 1 ni awak kurang 4 kredit lah. Daripada sepatutnya you orang ambil berapa kredit? Semester 1, 20 kan? So, 16 rasanya. 17. Untuk diorang, 17. Semester 1 ni? 17 rasanya. Sekejap. Kalau 17, kita tak apalah. 17 tu termasuk kimia am tak? Kimia am next sem. Kimia am tu this sem. Termasuk kimia am, saya kena tengok balik buku panduan program. Tapi kalau macam contoh jumlah kredit you all satu semester, untuk semester pertama 20 kredit. So kalau dapat pengecualian kimia am, tolak 4 lah. 20 tolak 4, maknanya untuk satu semester, semester pertama tu you all ambil 16 kredit. Okey lah tu, minimum 12. Tak payahlah nak cari kursus-kursus lain. Yang penting sem 1 dengan sem 2 ni, nanti you buat kursus, ambil kursus dan habiskan kursus teras dengan kursus universiti dulu. Supaya next sem tu nanti, semester 3, you dah habis semua, you boleh fokus dekat kursus-kursus lain. Kursus yang ada melibatkan prasyarat, kursus yang melibatkan elektif, apa semualah. Okay. Dia ni, pengecualian khusus untuk kimia am tak perlu ganti dengan kursus lain. Satu adalah khusus prasyarat untuk kimia organik. Pengecualian khusus untuk kimia am tak perlu ganti dengan kursus yang lain sebab kursus tu adalah kursus prasyarat untuk kimia organik. Dia bukan pengecualian khusus untuk kimia am memang tak payah ganti, tapi dia kena lulus lah, bukannya sebab dia prasyarat kimia organik. Kan Kak Uda? Dia lain kan? Tapi kena apply. Pengecualian khusus kimia am perlu apply dalam SMP bahagian pengecualian khusus dan lulus. Kalau tak lulus, you kena ambil lah. Nanti kalau tak lulus, dia akan tunjuk situ lulus atau tak lulus. So lulus, you tak payah ambil lah kimia am. Kalau tak lulus, kalau you tak berpuas hati, you boleh tanya dekat fakulti yang berkenaan kenapa you tak lulus, nanti dia akan terangkan. Tapi dekat dalam SMP you all pun nanti ada justifikasi kenapa tak lulus. Kalau contohnya kan, saya dah buat pengecualian khusus, lepas tu dapat dalam minggu pertama dah dapat result, tak lulus. Saya boleh apply lagi kan, janji dalam minggu kedua tu. Dah tak lulus, nak apply sebab apa? Kena tengok justifikasi. Kalau dia kata memang you tak lulus sebab grade tak cukup, maknanya memang tak dapat lah. Okay, faham. Tapi kalau justifikasi contohnya transkrip untuk sem ketiga tiada, contohnya lah. Itu boleh. Okay. Saya rasa sekarang student risau diorang buat pengecualian khusus kena ganti. Sebab tadi cakap pasal PRT 2009 kan? Sebenarnya PRT 2009 je yang kena ganti. Okey, tak payahlah risau. Okey, PRT 2009 je kebanyakan yang kena ganti balik. Kalau khusus lain yang seperti senarai dalam pengecualian khusus tak perlu ganti pun. Okey. Senang nak fikir ya. Risau soalan. Just nak ingatkan student balik, nanti bila buat pengecualian khusus tu, make sure keep soft copy yang awak dah bukti lah, saya cakap bukti yang awak dah apply, bukti awak dah lulus, semua, so benda simpan sebagai bukti.
apa-apa berlaku nanti boleh settle sebab ada bukti. Jangan tak ada bukti. Ha, tu je lah. You all, you all risau apa you all? Ada kimia organik. So boleh apply ke untuk pengecualian? You all nak apply apa? Kimia organik ke kimia am? Ani Syuhada. Anis dah belajar kimia organik ke? Rasanya tak boleh pun sebab dia tak ada dalam senarai tu. Kimia organik tak boleh buat pengecualian khusus, you all kena belajar. Tapi kimia am you all boleh buat pengecualian khusus. Okay. Tapi bergantung kalau tak lulus kena ambil, kalau lulus kena kalau tak lulus kena kena daftar kimia am tu. Kalau tak kalau lulus tak payahlah daftar. Andai kata you all takut masa tu tak lulus, you all dah daftar dalam SMP, tiba-tiba lulus dalam SMP berkenaan dengan kimia am tu, you drop saja dekat dalam SMP you all tu. Lepas tu okay, you all kena pastikan selalu tau pendaftaran khusus, you punya slip pendaftaran khusus dekat dalam SMP ni, dekat SMP you all ni. Kadang-kadang ada student dia terlupa. Contoh tau, dia dah buat kimia am, dia dapat pengecualian. Lepas tu dia lupa nak drop kimia am. Lepas tu dia tak pergi kelas. Sampai nak exam. Dapat surat tak cukup berapa persen, you all dikira fail tau. Sebab satu, you all tak pergi kelas. Lepas tu tak cukup berapa persen untuk masuk final exam. Tapi selalunya lecturer akan trigger you all masa first test. Tapi macam itulah, masa first test sudah minggu berapa. So kalau you all tak drop awal-awal, nanti you all dah dikira tidak tidak masuk kelas, ketidakhadiran di dalam kelas, dan you all sebenarnya terus akan fail lah. Tak boleh apply Google kursus berbayar. Dia sebab masa tu dah minggu ketujuh dah pun. Oh okay, lambat sangat lah. Tapi dikira kehadiran you tak cukup tau. Dah tak cukup. Lepas tu nanti final dah turut tak boleh masuk dah. So you fail. Sebab tu saya kena perhatikan betul-betul lah SMP tu. You kena semak betul-betul. Tak apa, semak banyak kali pun tak apa. Macam IG lah SMP ni. Semak IG. Make sure ada transkrip tu. Download transkrip. Itu sebagai bukti awak lah. Soft copy, hard copy tak kisah. Janji ada transkrip tu awak simpan. Kak Huda, ini eh perasaan Kak Huda. Banyak orang tanya soalan sama ni. Masa tak dikhususkan untuk program, okay. Ulang sekali lagi, masa tak dikhususkan untuk program, masa yang tidak dikhususkan untuk program, kuota penuh, itu nanti kami akan buat list di FSM 21-22 dan akan beri kat Kak Huda. So jangan risau, okay. Abdul Azim ni betul, dah dapat result lulus baru drop. Betul. Abdul Azim ni senior kita ke? Ada lah, Azim tu classmate saya lah, batchmate. Tak pernah tengok, tak pernah datang counter pun. Dia dah pandai lah tu kenapa boleh jawab kat sini. Azim ni pandai. Semak SMP setiap hari. Betul-betul. Dalam masa 2 minggu betul. Okay. Nanti lepas dah dapat lulus tu jangan lupa Google pula. Okay. Semua ni okay. Tapi macam ni, nak cakap ni nak cakap ni. Last eh. Ada pukul 12 dah. So apa berkenaan dengan jadual waktu, kuota tak cukup ke, tidak dikhususkan untuk program anda ke, apa-apalah berkenaan yang dalam SMP tu, you all boleh tanya kita orang. Tak ada masalah pun. Dalam masa 2 minggu ni lah. Sebab lepas tu nak tolong boleh lepas tu, jadi panjang cerita sikit. Benda tu daripada sehari kita boleh siapkan jadi 3 hari lah. Lepas tu tak pasti tanya. Boleh tanya senior. Tapi jangan samakan semua sama je dengan sini. Tak sama, you all sudah, sebab you all punya curriculum pun setiap cohort berbeza. Cohort. Setiap program berbeza, taklah berbeza, bukan program. Setiap cohort lah berbeza. Student tak faham. Saya ambil satu soalan last ni. Saya Fatihah daripada BSTM, maksudnya kalau tak cukup 16 kredit jam macam dalam buku panduan pun tak apa ke sebab minimum 12 kredit? Tak cukup tu kenapa? Kalau tak cukup sebab awak pengecualian kimia am ke? Tak apa. Janji minimum 12. Kan Kak Uda? Daftar je ikut buku. Sekiranya dapat pengecualian, nak tambah khusus. You all nak ambil khusus, nak tarik khusus yang
yang apa tu? Senior-senior UR boleh, tapi pastikan di kursus universiti ataupun kursus teras yang ada ditawarkan pada semester itu dan tidak clash. Tiba-tiba UR kata, saya dapat banyak pengecualian ni. UR 12 kredit, saya 12 kredit je. Tapi macam tak cukup lah. Macam nanti sem lain saya kena, saya berat pula. Boleh you nak ambil. You nak ambil contoh tiba-tiba, contoh you nak ambil kursus universiti. Boleh. Walaupun tak dikhususkan untuk Melayu, boleh. Pastikan kumpulan yang you pilih tu, kumpulan yang tak clash dengan masa yang you dah daftar lah SMP you tau, yang jadual you yang lain tu, kursus you yang lain tu. Ha. So boleh kita tolong yang tu. Sebab yelah, kita faham lah masalah you all tak apa kurang kredit ni. Tapi sebenarnya minimum 12 tu sebenarnya dah okay. Sebab diorang tak payah ganti pun kan, ikut kan. Tapi kalau kalau diorang rasa SEM 8 tu berat sangat, bolehlah bawa daripada SEM 8 ke SEM 1 macam tu. Tapi janganlah ambil SEM 8. SEM 8 lah. Dia ambil yang SEM 3 punya. So macam ni, setiap kursus yang ditawarkan ikut ikut semester. Macam kita SEM 1, SEM ganjil. So kalau you nak tarik kursus yang yang sebelum yang apa? Yang ke depan tu you kena tengok yang semester ganjil lah, semester 1, 3, 5, 7. Ha, tapi sebab you SEM 1, you janganlah ambil yang semester 5 dengan 7. You ambil semester 3. Cukup tarik satu pun cukup. Ha, sebab nanti SEM 3 you tak berat lah. Jangan tarik semester genap. Tapi ada juga certain kursus yang ada semester genap, ada juga kat semester ganjil. Kena tengok juga. Ha, bergantung. Yang semester ni ikut pada buku panduan je lah kan? Okay. Satu lagi pesanan Nurin. Ya. Yeah. Minta pelajar refer buku panduan. Dan AUKU mesti kan? Buku AUKU tu. Buku AUKU? Yang ni Nurin. Yang ini semua peraturan dalam UPM. Okay, okay. Apa daftar bila, gugur bila, gugur busur, semua dalam ni. Tak perlu hafal lah. Dia boleh tapi tahulah ini peraturan akademik. Okay. Saya nak cakap, tanya confirmation tadi saya termis jugalah sebab tak perasan saya ada student SPMK ni. Jadi regarding kimia organik kan, maknanya dia second sem nanti dia kena ambil kimia organik. Katakanlah dia tak pernah ambil. Dia kena, dia tak ada kimia am untuk dikecualikan tu. Jadi dia kena ambil kimia am semester sekarang lah kan. Sebab dia prasyarat untuk next second semester kimia organik. SPMK ni. Saya refer buku yang ni lah lama. Terus, terus tanya yang berkenaan kimia am ke apa? Macam ni, kan kimia organik untuk BS, PMK, dia student kena ambil semester nanti. Kimia organik satu ini, dia ada prasyarat kan? Dia macam ni. Dia ada prasyarat kan? Ikut buku panduan. Jadi, next sem, kalau katakanlah dia tidak dapat yang tu, yang pengecualian yang ada C+, dia tak ada kan? Bermakna dia kena ambil CHM 2000 kimia am di semester, betul tak? Betul, dia punya ada waktu ni. Jangan tertinggal kimia am tu. Dia penting macam ni. Sebab dia, sebab kita banyak prasyarat. Kimia am merupakan prasyarat kepada kimia organik. Jadi sekarang dia punya kredit dah berlebihan tau. Katakanlah dia tak ada exemption mana-mana. Jadi kredit dia dah jadi 18, 19, 20, 21 eh. Kimia am 3 eh. Empat. Kimia am 4. So dia punya kredit banyak tau. Nampak ni. Satu, dua, boleh satu. Doktor, kejap doktor. Doktor, saya terangkan dulu yang pasal kimia am ni. Kimia am ni betul yang macam dia macam ni. Itu memang sudah nak ambil. Sudah yang masuk universiti bidang saya memang dah ambil dah. Kimia am tu kalau you all tak ambil. Kalau masa apa, asasi ke memang dah ada ke benda tu? Ada kes tak student memang tak pernah ambil CHM 2000 ni? Atau kimia am? Atau yang setara dengannya ni lah. Ada. InsyaAllah boleh, kebanyakan dapat. Yang student kita ni kebanyakannya dapat pengecualian kimia am ni. Cuma kena apply. Dan cara apply tu dia kena hati-hati tu je. Sebab kadang-kadang student ni dia ambil mudah untuk apply pengecualian tu. Janji apply, dia, sebab dia dah confident, sebab dia dapat C+ ke atas.
So dia confident, dia tak kisah sangat macam mana, dia janji apply, bila tak dapat baru dia kagabut sikit. Sebab tu kita remind awal-awal, kena lampirkan semua yang diminta. Jangan tertinggal satu pun. Tertinggal satu confirm tak lulus. Lepas tu, kalau kimia amni merupakan prasyarat kepada kimia organik. Kalau you all tak ambil ataupun tak dapat pengecualian kimia amni masa SEM 1, SEM 2 you all tak boleh ambil kimia organik. Tak boleh. Lepas tu, kimia amni hanya ditawarkan semester 1 saja, semester ganjil saja. Tunggu. So, bila you bawa kimia amni pergi semester 2. Punya ganjil semester keempat lah pula. Ah, you pergi semester 2. Memang fakulti sains ada buka untuk student dia yang lain. You all pergi. Kimia organik you ambil SEM 3. You kan dah berat kat situ. Dah bertindih-tindih dah you punya tu. Sebab tu kita kata mana-mana yang boleh buat pengecualian kena buat awal. Supaya perjalanan you all daripada SEM 1 sampai SEM 8 tu mudah. So kalau you all nak tahu, lagi-lagi kat student BSTM, Bachelor Sains Teknologi Makanan dengan kepujian. Kimia organik tu cuba tengok balik. Dia adalah prasyarat kepada subjek-subjek you yang lain. Lagi susah. Bukanlah susah. Lagi you rasa payahlah nanti. Ha, sebab you tertinggal satu, you bertindih-tindih you punya kursus tu nanti. Lepas tu takut kena held back kan daripada graduate lambat. Tu pun takut juga. Kalau BSM student, katakanlah it happen lah yang dia memang kena ambil ni prasyarat ni sekarang, dia masih 19 kredit. Tapi kalau pada student BSPMK berlaku macam tu, tak boleh sebab dia dah lebih-lebih kredit. Maknanya dia kena buat akan datang lah. Kalau tidak, budak first year baru masuk, kena ambil kredit berat-berat, I think terperanjat lah dia. Tak boleh. Kalau lah dia tak ada CHM tu, macam Nur Uda kata, dia kena lewat lah. Dia ambil SEM 3 macam tu. And then SEM 4 tu. Itulah, dia jangan ambil lah. Kalau dia ambil, kalau dia tak dapat pengecualian apa-apa, beratlah sebab dia 18 kan. And then campur 3 lagi dah 21. Ni pendapat saya je lah. Sebab ada student ni, kena advice. Ada student BA. Tapi kimia amni you all memang kena buat pengecualian awal. Tu je. Supaya tak menyusahkan you di kemudian hari. Kalau nak buat person ni tak boleh untuk BSPMK. Kredit dia dah banyak. Macam mana boleh kredit banyak pula BSPMK? Sekejap saya tengok. Okay, person berapa kredit? Full studies. 18 kalau buku lama ni. Kalau sekarang? Sekarang 369. Berapa? Okay. BSPMK ni. 369, 12, 13. 21. Ha, berat. 21. Budak baru. Lepas tu kena ambil 21 kredit. Too much lah for them. Ha? Sebab kimia amni kebanyakannya dapat pengecualian. Yang tak, kalau dapat punya tak apa. Kalau yang tak dapat tu, kalau dapat tu tak ada masalah lah. Yang selalunya kita buat macam ni, yang tak dapat tu hanya sebilangan kecil saja, dalam 5 orang. Satu program dalam 2-3 orang je yang tak dapat. Pun yang tak dapat tu dia drop dia. Dia drop lah curriculum tu, dia ambil kemudian ke, you know. Yalah, tu hari Sabtu doktor okey kot. Itulah maknanya dia tak, kalau dia kena ambil, dia tak boleh ambil lah sebab dia pun satu kredit banyak sangat. Bawa SEM-SEM lain lah macam tu. Tapi doktor jangan risau, CHM 2000 ni kimia am ni, kalau dia tak dapat pengecualian, mungkin dia dapat pengecualian lain macam SKP. Oh, budak-budak yang kat sini lah. So tak ada isu lah. Sebilangan kecil saja. Tapi fizik tu memang jarang yang dapat pengecualian. Tapi boleh je apply kalau you all nak try. Okay lah, saya risau kredit je kalau tak apa. Lagi tak? Nampak macam tak ada. So, lain pun dah pukul 12.11. Mesti Kak Udam, Bihab, Dr. Radia, Dr. Chong semua dah. Dan ni kan ada benda lain nak buat. So, sekarang dah tak ada soalan, saya tutup sesi Q&A secara terbuka. Saya nak cakap memang beribu-ribu terima kasih lah datang hari ni. Student baru pun dapat dapat belajar banyak melalui semua benda ni. And saya pun harap dapat guide jugalah junior dengan apa Kak Huda cakap. So, harap okey je. Kita sebagai FOSTECH, kami akan cuba untuk meringankan beban BAHGP ya. Same with Dr. Radia. Kami akan cuba yang terbaik. Terima kasih. Cuma saya nak tanyalah, yang you all ni sekarang ni ada YouTube juga kan?
probably boleh bagi YouTube ni dekat students lah untuk kalau katalah diorang perlu refer balik kan. Ada. Nanti sekarang kalau YouTube live memang dia akan stay je kat situ. Okay. So no worries. Terima kasih. Sama. Pendak benda ni. Tak. Kita cadangkan kita buat je. Dr. Adi yang datang bagi nasihat. Especially yang BHAP juga kan. Dr. Chong, thank you so much for coming. Dr. Rose, Dr. Anis, thank you so much. Boleh tak bagi laluan sekejap dekat Dr. Chong untuk at least perkenal diri dia and then you know how students can contact him sebab tadi okay. Dia tak ada kan? Okay. Boleh? Dr. Chong, if you may. Hi, sorry for being late. I'm Dr. Chong, right? So the JDM is handling two courses today, two programs. One is a BSOPM and another one is BSPMK. Right? To cut the short, right? So anything that you want to get advice or help, right? You can come to the departments. Okay, for this case, maybe you can email to me, right? You email to me, then I'll sort the your problem out or your questions, right? You perhaps you can get my email address from website lah, huh? Okay. I think that's all. Okay. All right. Thank you, Dr. Chong. So everyone, JTM for BSPPM, JTM ni ialah Dr. Roslina. JTM for BSPMK and BSOPM is Dr. Chong, and BSTM punya JTM is Dr. Anis. So if you guys have anything you want to ask them, you can email them and email any staff, any JTM or pegawai science is all on the FSTM website. So I recommend you to explore the FSTM PPM website. Okay. Yeah. Anyways, since we've already at the end of our program today, I would like to say thank you. I would like to say sorry. If there was any problem or misunderstanding or mungkin tersalah cakap yang menyakitkan hati kan. Nak kata minta maaf. We did our best. To all the students here, please take note of what they've said and what we've said. And hopefully ni banyak tolong korang lah. Okay. Thank you so much. Kepada student, please stay. Yang ahli panel staff semua, you can go first. Saya just nak bagi tahu briefing sedikit pasal FOSTECH. Okay, sekejap nak cakap lagi sekali. Boleh. You all student kena mendaftar ikut buku panduan kerana ia merupakan syarat bergraduat tau. Contoh, kalau you all bergraduat 8 semester tu, satu sesi pengajian tu 126 kredit, memang you all ada 126 kredit. Tapi kalau dia bukan syarat bergraduat, khusus yang bukan syarat bergraduat, you confirm tak boleh combo. You confirm tak boleh grad convo pula. Walaupun cukup lah. Walaupun cukup ataupun lebih ataupun banyak. Sebab kadang-kadang ada student lagi-lagi khusus selektif. Dia fikir ambil je elektif mana-mana. Tapi dia ikut program. Ada program yang boleh je ambil elektif mana-mana. Ada program yang tak boleh. Yang memang kena ikut buku. Yang kita, lepas tu hanya boleh ambil yang kita tawarkan saja. Memang tak ada pilihan. You all kena ikut. Andai kata you all ambil tak sama buku, tak sama dengan buku program yang kita orang beri dan dia bukan syarat bergraduat, you all tak boleh grad. Walaupun kredit you ambil 200 kredit jam pun. Tu nak kena beritahu awal-awal tau. Okay. Ada student dulu dia salah faham. Dia pergi ambil je semua elektif. Salah faham. Okay. Dia kata, saya ingat elektif tak kisah. Ada yang tak kisah, you all boleh buat pilihan. Ada yang elektif yang memang you all kena ikut buku. So you all, ada yang elektif wajib, ada yang elektif-elektif, ada yang elektif you all boleh pilih mana-mana. Tu semua kena ikut. Kalau you all tak ikut, takut tak boleh grad. Nanti selalunya student ni dia perasan dia tak boleh grad bila tau? Bila dia dah SEM, hujung-hujung SEM. Dia dah hujung final year student. Oh, time tu dia baru nak, alamak kak saya dah tersilap, time tu susah. Nanti yang risau, kita. Yang khusus-khusus ni ialah khusus universiti yang khusus teras ke Kak Uda? Apa dia? Maksudnya apa? Maksudnya yang Kak Uda yang syarat bergraduate ni, subjek dia, kita boleh tengok kat mana. Saya tengok dekat buku saya ni. Dekat buku program you all ikut je kalau dia kata ambil FST 3202, Microbiology Makanan Asal. You all kena ambil. Jangan ambil FST 3203 pula.
Itu dah bukan syarat graduate. Tapi you all nak ambil juga sebab you all nak belajar. Boleh, tapi tu bukan syarat graduate tau. Dia hanya menambah kredit jam awak je. Untuk contoh macam ni, kimia am. Memang you all tengok tak ada dalam buku. Tapi kenapa kita orang susun dalam tu kurikulum? Dia bukan syarat graduate you all tau. Tapi you all kena ambil sebab dia merupakan prasyarat kepada kimia organik. Itu yang kadang-kadang mungkin student tak faham. Tapi dia wajib. Sebab dia prasyarat kepada kimia organik. Sekiranya tidak ambil, you all tak boleh ambil kimia organik. Tapi dia bukan syarat bergraduat untuk you bergraduat. Empat kredit you tu yang kimia am tu tak dikira untuk you bergraduat sebenarnya. So contoh satu sesi pengajian 126 jam kredit, you mungkin akan terlebih dapat 130. You memang akan lebih empat tu. Tapi lebih empat tu adalah bukan syarat bergraduat you. Tapi you kena ambil juga sebab dia merupakan prasyarat. Okay. Kiranya ikut je lah jadual tu, ikut je lah apa yang diberi kan. Untuk tambahan, boleh kata Tanis? TM ya. Yang paling penting nak tengok yang part yang kata senarai yang perlu pelajar ambil tu, tengok pada elektif yang wajib untuk BSTM tu. Perlu tengok betul-betul mana elektif yang perlu dia ambil. Consider as wajib for BSTM. Teras tu definitely lah wajib kan. Untuk elektif pun ada beberapa kursus yang wajib diambil dan ikut senarai yang telah diletakkan dalam buku dalam guideline itulah. Okey, faham. Beberapa kursus. Dr. Anis, even in the elective tu dia cakap kan kursus yang dipilih pelajar hendaklah termasuk kursus bla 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 bla. Itu yang wajib lah. Yang termasuk yang wajib. Yes, yang lain tu boleh consider as bebas for the student to register. Okay. Yeah. So, saya baca lah. Nanti lah yang ni ayat ni. Itu saja. Terima kasih Dr. Anis. So, korang baca eh, baca. Baca, tengok betul-betul. Make sure korang semua dah ambil. Jangan tertinggal pula. Nanti korang held back satu tahun. Tak boleh graduate dengan kawan-kawan. Khusus yang saya sebutkan tadi tu, untuk budak, bila dia orang mula boleh pilih untuk elective tahun tiga. So, untuk for the first year ni, don't worry. Don't worry sangatlah. Tapi still kena tahulah. Jangan seorang-seorang tu je. Dia kalau nak discuss lah with the kalau dia tertidak, dia tertinggal lah. Mungkin dia tertinggal. Ada satu, make sure kalau mana yang tak faham tu, please get advice from your PA. At least orang boleh terangkan ataupun dapatkan maklumat. Kota memang kita tahu student kita 80 orang, kita akan buka 80 orang. Kalau subjek kita tak ada masalah, you know. Kota tetap ada, tak nak kejar-kejar kemudian tak share dengan kawan-kawan kau siapa nak ambil kan. I think better each other, jadi senang kan. Kalau ada masalah registration tu boleh report in group lah pada Huda. Satu group bilangan student yang mana yang ada masalah untuk register, Huda will help lah. But you come in group lah, better. Mudahkan urusan fakulti juga kan. Tu lagi Nurin. Lagi Nurin bincang dengan student baru untuk dia dapatkan ketua kelas, ketua setiap program tu. So BSTM, siapa ketua? BSPMK, BPPM dengan BSOPM. Sebab kita akan senang layers kepada ketua lah yang mana ni kan. Takdelah, kena spam. Susahlah kan. Lepas ni penurin bincangan mereka untuk dapatkan nanti bagi nama kat kami lah. Okay, thank you. Okay, rasanya dah boleh habis dah ni. Tapi kita habiskan dengan satu soalan lah Hafizun ni. Hafizun memanglah saya takkan ambil soalan dah lepas Hafizun. So walaupun dalam buku panduan untuk SEM 1 tak ada subjek kimia am, kena ambil layer kimia am untuk SEM 1 bagi BSPM. Okay, saya nak cakap ikut je buku tu. Selalunya kalau tak ada, dia tak dikhususkan untuk awak rasanya. Tapi BSPM, BSPPM ya Naim? BSPM kena ambil. Tak, kena ambil. Tapi mungkin SEM lain kot. Dia kena ikut je. Dia apa? BSPPM tak perlu. Dia PPM eh? Dia BSPPM rasanya. Kita dah tak ada kimia dah. So tak payahlah ambil. Saya nak cakap ikut buku. Kalau, ya? Memang tak akan ada kimia am tu. Besok kita punya requirement, intake requirement untuk pelajar tu
syarat dia kena ada a good grade for your chemistry masa foundation. Kalau tidak memang tak dapat masuk BSTM. So don't worry. Just follow the kan? Dalam ni skema kan? UPM tu tak ada kalau tak ada. Kalau second sem tak ada subjek kimia organik, so dia tak perlulah ambil kimia am. Okay. Ada student, saya bawa sekarang, ada student dia nak tukar program. Student tak boleh tukar program. Kalau dia masuk lepas setahun. Dia tunggu setahun dulu. Kan? Lepas setahun, dia mohon. Kan? Betul, faham? Tak boleh. Tiba-tiba dia di SPPM, dia nak pergi masuk di SPM. Atau sebalik, tak boleh. They cannot just simply change the program. They have to stay for one year first, two semesters, and then they can apply for so program. Terpulang lah sama ada program tu nak terima dia ke tidak lah. And tak boleh fail mana-mana subjek dalam dua sem tu eh? Tak boleh fail ya? Tak boleh fail. Yep. Okay. Saya tak nak ambil masa BHAP dengan JTM juga dan juga pegawai sains. So if you guys, ya Allah, if all of you want to go first, boleh je. So lepas ni saya akan bagi taklimat tentang FOSTECH sekejap je. So it's okay kalau nak pergi dulu. Okay, thank you so much. Apa? Nak remind. Boleh bagi reminder sebelum pergi kan? Ini tak adalah berkenaan dengan khusus, tapi nak bagi tahu dia penting jugalah untuk student baru dengan student yang ada dekat fakulti ni kena update you all punya detail tau dekat dalam SMP, sebab kalau apa-apa jadi kita orang senang nak berhubung. Sebab kadang-kadang ada orang nombor handphone dia letak dekat dalam SMP lain, dia pakai lain. Oh, kiranya letak nombor phone sendirilah. Kalau apa-apa jadi ke, kita nak hubungi ke. Lepas tu kalau you all tengok dalam website, kan kita ada letak bahagian hadiah fakulti. Salah satu sebab pun kita nak call pun sebab ada fakulti tu pun iya juga. Kalau you all ada problem dekat sini pun kita nak call pun iya juga. Macam-macam lah, nombor telefon tu penting. So letak nombor telefon sendiri nanti. Sebab tak update, nanti kita nak check you all susah. Okay, faham. Dr. Radia, any reminders nak bagi dekat our freshies? No? So I think that's about it. Good. Just enjoy yourself. Okay, there's going to be ups and downs. But try to enjoy and learn as much as you can from, you know, whether it's young classes or maybe whatever experience that you're getting. Tak kisahlah. Pemimpin nak jadi leader ke apa ke, tak kisah. Try and get as much experience as you can and enjoy yourself. That's all for me. Okay. Terima kasih semua yang hadir hari ini. Ada yang lain nak bagi apa-apa kata sebelum pergi? Tak ada ya? Okay. Green and FOSTECH and Super KJ. Okay. Student jangan pergi. Student jangan pergi. Saya nak tanya nanti. Panel je boleh pergi. Okay. Terima kasih. Saya mulakan briefing sekarang ya. Kalau nak kadu boleh. Okay. Sekarang nak cakap pasal program FOSTECH. Okay. First of all, tak naklah bagi diri sendiri akak kan. Malulah. Nurin je lah. Okay. First of all, Nurin nak cakap minta maaf sebab semalam banyak sangat message masuk dan tanya-tanya. Memang tak cukup tangan nak jawab. So ada yang tertinggal tu, maaf ya. And semalam nak nasihat ni, orang dah cakap kaunter pendaftaran tutup. Kaunter pertanyaan tutup. Tutup. Hormat masa saya boleh. Sebab semalam saya rasa macam penat sangat. Tu kenapa saya tutup kaunter pertanyaan sekejap. Okay. So tolong hormat masa saya bila saya cakap kaunter pertanyaan tu tutup. Lagi satu, I want all of you freshies to rely more on your wakil bidang. Okay, yang insan-insan yang di sini, please rely on them more. Okay, lagi satu. Sekejap ya. Okay, saya nak explain pasal FOSTECH. FOSTECH ni, kalau... Okay, tak apa, saya cakap pasal ni je. Terus. Sorry ya. I'll try to make this as quick as possible. Okay. So, seperti semua tahu, FOSTECH ialah Persatuan Mahasiswa Fakulti Sains dan Teknologi Makanan. So, itu orang yang handle korang. Faham? So, dari segi event, dari segi macam pertolongan lah apa-apa pun, boleh pergi dekat kita orang. Pergi dekat FitRap dulu. Lepas FitRap akan settlekan.
kalau Fira tanya settle, then they'll come to meet the president, okay? So untuk freshie, kami ada menyediakan 3 program untuk korang. Awal-awal ni dah ada 3 program. And wajib pergi dekat semua program. Bukan semualah. Ada yang competition juga. Okay. So first program is E-Food Zanya. E-Food Zanya ni memang kita akan lakukan setiap tahun dan wajib bagi setiap freshie untuk masuk. So event ni ialah untuk korang get to know more about FOSTECH. Nanti kita orang akan bagi virtual tour untuk pasal faculty. Ada senior sharing. Senior sharing ni lebih kepada pembelajaran. So korang boleh tanya, subjek ni susah ke? Patut ambil ni ke? Pada masa tu lah korang tanya kat senior tu, okay? Lepas tu kami ada juga competition yang ada cash prizes. So make sure to join. Kan dapat duit free-free je kalau buat kan. Nanti kita orang akan blast balik apa competition tu. Tapi I'll just give you a rundown of what competitions there'll be. Competition ni kalau nak join lebih daripada satu pun tak apa. Tapi diingatkan bahawa pentadbiran ni at least satu wakil daripada setiap course wajib masuk. Okay. So yang pertandingan kita ada ni ialah greeting card competition My Photography Diary. Greeting card korang kena design greeting card. Photography korang kena takat gambar makanan yang korang makan hari tu dan edit and hantar. Betul kan? Ni memang kalau menang memang senang ah. Sebab imagine buat design greeting card kat Canva, ambil gambar makan dapat duit. Kalau korang menang lah. So make sure lah masuk. Itu pertandingan. Also pertandingan ni dia punya tarikh last hantar ialah 19 Oktober 2021. Okay. Take note. Yang food snap ni pula, yang ni semua orang kena buat. Nanti sekarang Divs ada provide border tak untuk diorang? Yes, template is provided. Okay, so nanti food snap ni korang, kita akan beri template and korang kena letak gambar korang kat template tu and then post dekat IG ke apa. Okay, and then kena bagi tahu ada caption lah, nanti korang tengok, okay? Macam mana nak tulis caption tu. Yang tu memang semua orang wajib masuk. Food snap tu wajib. Beri template, letak gambar, buat caption. Tu wajib semua orang masuk. Yang greeting card competition, takat gambar makan edit. Yang tu competition yang at least satu wakil kena masuk. Okay? Yang tu dia punya tarikh tutup bagi pertandingan, dua pertandingan tersebut, greeting card dan photography. Ialah 19 Oktober 2021. Okay, nanti sekarang kalau tak tahu macam nak hantar, tanya kita punya FitRap ni. Betul tak? Betul tak? Ni FitRap. Okay. Okay, event tu event pertama. Event kedua ialah food crime. Food crime ni, okay, antara kerisauan ahli FOSTECH ialah korang tak jumpa each other face to face. So tak boleh buat kawan kan. So inilah aktiviti macam bonding antara junior atau freshie. Jangan risau, kita orang akan buat antara course saja. So BSTM sesi lain, BSPMK sesi lain, BSOPM sesi lain and BSPPM. Sebab ni nak make sure pentingnya korang masuk so that korang kenal korang punya batchmate. Macam apa Dr. Rose cakap, korang tak boleh sorang-sorang. So make an effort untuk masuk program kita orang, know your batchmate and hopefully have a group of friends lah yang akan take care of you. Okay, next ada, okay, yang third ni Knowledge Heirloom. Knowledge Heirloom ni basically mentorship program. So, kalau korang, yang ni optional lah. Kalau korang nak masuk, masuklah. Tak nak lah. Knowledge Heirloom ni, kita akan pair senior dengan junior. So, satu senior akan handle 3 junior. Macam tu. Nanti sekarang, korang akan buat aktiviti lah dengan senior tu. Kalau nak tanya pasal belajar ke, apa ke, boleh je. Just make sure to join Knowledge Heirloom. Itu yang apa yang kita ada. Apa yang saya harap sebagai President FOSTECH ialah one, tercapai maklumat orang untuk tolong korang. Dua ialah korang masuk aktiviti participation ni. Make sure semangat nak masuk lah aktiviti kita orang sebab aktiviti kita orang semua catered to you. Catered dari segi nak buat alumni conference ke apa ke, memang kita orang akan buat. Kalau nak bagi suggestion program pun boleh. Kita orang akan cuba. Okay? Just bagi tahu awal lah kalau korang ada suggestion. So, apa-apa pun, bottom line is please join our programs. Sebab memang program ni curated for you to help you. Okay? For the international students, I say welcome. I'm so sorry that today we spoke a lot of Malay, so you might not understand. But please know that we didn't forget you at all.
If you have any worries or anything, just WhatsApp us. If I can answer it, I'll ask an international delegate, Johan or Arkan, to answer your question, okay? So no worries, we'll still help you. Okay. That's all. Terima kasih semua pada yang datang hari ini. Kalau apa-apa soalan, tanya je. Tanya je, tapi kalau lambat reply, maaf ya. Kadang-kadang tak cukup tangan ni. Ada dua tangan, 10 jari je nak type. So, ni ya. Stay tuned dalam FSTM 21-22 tu. Takut ada info apa-apa. Selain daripada tu, okey je. Dan diingatkan juga bahawa siapa yang nak biasiswa, kalau nak surat apa-apa, kena contact Encik Ruzaini dengan Cik Hanim. Nanti buat email tu, make sure letak nombor and letak email. Lah, buatlah email, korang dah besar kan, korang dah tahulah buat email tu macam mana. So itu untuk orang yang ada biasiswa. Biasiswa, college dah bagi Google Form. Make sure isi borang soal sidik untuk fasa 3. Itu pun penting, nak tahu perlu ke tak balik fasa 3. Tu je lah. Nak ingatkan. So harap korang faham lah FOSTECH ni apa and nak join lah program kami. Itu je. Hope this helps. Apa-apa pun, hope this helps. Sebab memang kita orang akan try untuk tolong. Itu kerja kami. Okay? Okay. Itu sahaja. Sorry baby banyak. Have a good lunch. Okay, itu je. Terima kasih semua. Nanti stay tune dekat FSM 21-22. Mana tahu korang buat macam impromptu jumpa FOSTECH. Yang korang boleh tanya pendaftaran, mana tahu. So check out FSM 21-22. Selalu check. Okay. Alright. Itu je. Johan, I think you can turn off the ni. Is Johan even there? Okay, boleh pergi dulu. Thank you semua freshie.